Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang kepada semua pelajar-pelajar Kolej Sultan Pinang dan kepada semua. Kak Syami dengar dia bounce ke? Okey okey. Ah okey. Okey okey. Oh, so, asa saya dengar Baik. macam bau. Ha dengar tadi okey tabah okey rekod. Baik saya lagi Assalamualaikum selamat uh, tengah hari kepada semua pelajar Kolej Pulau Pinang dan kepada semua yang menonton sesi live e revision Uh, computer Science SC025 Slot 2 dan Slot 3 Pada petang ni 24 April 2021 Baik right. uh, So masih tak ramai lagi Yang tengah live sama dengan kita ni So harap Anak-anak uh, pelajar yang ada dalam ni Boleh tolong beritahu kawan-kawan lah okay. Untuk cepat-cepat semayang dan join Kita punya live ni sebab insyaAllah Allah nanti kita akan ada banyak pengisian lah uh, persediaan untuk PSPM nanti. Baik. Uh, so untuk sesi petang ni slot 2, 2.5 hingga 3.5 uh, nanti akan disampaikan oleh Puan Nur Hishami binti Ibrahim uh, akan menyebutkan tajuk 2 eh sorry tajuk 3.1 eh tentang soalan-soalan uh, exam dan teknik menjawab lah. Dan nanti kalau ada apa-apa soalan boleh tulis dekat ruangan message dekat YouTube message tu. Dan insyaAllah kalau ni saya akan kita uh, akan ni lah. Eh, saya akan, saya akan, kita akan uh, bincang. Kemudian uh, uh, jam tiga setengah nanti akan sambung pula dengan slot yang keempat. slot yang ketiga maklum saya dengan uh, Puan Azlina. Okay. Okay, jadi saya rasa kita tak tak payah nak uh, tunggu lagi lah eh. Sebab nanti dia akan masuk lah. So, kita nak ni sebab takut masuk tak sempat nanti. So, Puan Syami, boleh kita mula? Okay, okay boleh, boleh. Boleh eh? Ah, boleh, boleh. Right. Okay, so uh, boleh ready lah kita nak mula dah. So, kita nak bincang untuk topik 3.1. So nanti Puan Syami akan uh, teruskan lah untuk topik 3.1. Okey, um, boleh mula sekarang? Eh? Okey, boleh. Silakan Puan Syami. Okey. okay, assalamualaikum. Okey okay, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Uh, pada hari ini kita akan teruskan lagi slot uh, revision kita. Okey, a uh, iaitu slot yang kedua iaitu uh, melibatkan topik introductions to java. Dan 3.2 data type operator and expressions, okay. So hopefully all of you uh, dapat sama-sama join and then uh, dapat sama-sama apa uh, uh, apa mendapatkan ilmu lah. Okay, ini adalah uh, apa uh, sesi perkongsian okay, uh, untuk memudahkan you menjawab dalam PSPM nanti, okay. Okey, tanpa melengahkan masa Okey, so uh, lah. Okey, so kita pergi dulu kepada structure uh, berkenaan dengan PSPM, CPU, okey, so kalau kita tengok kali ini PSPM uh, Duration dia ialah 1 jam 30 minit, okey, berbanding dengan sebelum ni iaitu 2 jam 30 minit Okey so kalau kita tengok dari segi CPU dia okey um, di mana topik yang melibatkan chawa language okey so sections A okey dan section B uh, jumlah markah okey untuk bahagian ini adalah 62 a uh, markah okey So agak banyak lah, Okey, tapi a uh, 3.1 dan 3.2 tu adalah sebahagian lah daripada a uh, untuk Java language. Okey. Okey, so kalau kita tengok daripada Java language, okey. A uh, yang melibatkan 62 markah, okey. So melibatkan CLO1 a uh, minta maaf CLO3 sebenarnya. Okey. So, kita ada introductions to Java, okay. And then, kita ada data type, operator and expressions, okay. 3.3, use of control structure. 3.4, array. 3.5, method. And the last one is 3.6, is a Java program, okay. Uh, untuk makluman pelajar, okay. Sebenarnya, topik 3.1 dan 3.2 ni adalah topik yang paling mudah untuk you all score markah lah, okay. Uh, sebab soalan dia is more on uh, dia tak perlu you tak perlu hafal ke apa kalau dia lebih kepada knowledge lah dan benda konsep okey cuma uh, walaupun dia mudah untuk skor markah tetapi dia juga mudah untuk you hilang markah sekiranya you cuai ketika menjawab soalan uh, melibatkan topik 3.1 dan 3.2 okey Okay, so kita pergi kepada introductions to Java. Okay, so uh, apa yang you kena tahu dalam introductions to Java. So kita tengok lain outcomes dia. Okay, CLO1, okay, iaitu introductions to object-oriented programming. CLO, CLO satu yang seterusnya iaitu B ialah use output and input and statements including output string okay yang ini melibatkan uh, sesi uh, PDP dalam kuliah okay so CLO tiga ialah construct simple program okay so kita pergi kepada introductions to object oriented programming Okey di bawah to uh, topik introductions to java so ini melibatkan CLO 1 ah Okey so key point yang you kena tahu okey berkenaan dengan topik ini ialah pertama ialah you kena tahu definitions of object oriented programming okey seterusnya differences between class and object dan characteristics of java language okey so Under characteristic of Java language, you can tahu abstractions, encapsulations, inheritance, dan polymorphism. Okay. So, uh, this is a guideline. Apa yang you can tahu? Okay. So, you can tahu define object-oriented programming. And then you have to know how to define and identify class and object. Uh, and the last one is you can tahu state or list or identify ataupun name ataupun give the characteristic of object oriented programming. Okey kita tengok kepada contoh soalan okey so contoh soalan yang melibatkan object oriented programming okey contoh dekat sini ialah identify the object oriented um Uh, programming characteristics based on the given statement contohnya dia bagi descriptions so you just bagilah ah uh, nyatakan apa karakteristik yang terlibat dengan description yang diberikan okey contohnya dekat sini ialah a process where you show only relevant data and hide unnecessary details of an object from the user okey So daripada situ you kena tengok apakah dia punya keywords dia. Okay. So keywords dekat sini ialah only show only relevant data and hide unnecessary of an object. Okay. Uh, so biasanya kita selalu tengok ada student selalu buat mistake iaitu satu lagi satu ialah student mistakenly mistaken, mistakenly highlight the wrong Keyword okay and then Sometimes student tak baca betul-betul Soalan tu okay kadang-kadang dia baca Separuh je kan uh, sebab kadang-kadang Soalan tu dia suruh nyatakan Bukan okay kadang-kadang Dia highlight not kan tapi you baca Cepat-cepat so uh, You akan memberikan jawapan yang salah lah, Okay so ini adalah Common mistake yang selalu berlaku lah Okay, so kalau kita tengok balik, kita recap balik for characteristic of Java language. So kita kena tengok jawapan dia adalah abstraction. Sebab kalau kita tengok daripada penerangan dalam nota, okay, abstraction is a process of hiding the implementation details from the user. Okay, so only the functionality will be provided to the user. Okay, so untuk top, untuk bahagian ini, okay, you sebenarnya lebih kepada baca dan faham ah okey apakah keywords dia untuk keempat-empat karakteristik ini okey okey seterusnya okey kita pergi kepada use output and input and statement including output strings okey so untuk bahagian ni biasanya dia melibatkan dua benda iaitu output statement and input statement Okay, so di bawah output statement, okay, yang you kena tahu adalah, okay, you kena tahu print output using print and print ln method. Okay, so yang ini pun ramai student yang selalu tersilap, ah, okay, uh, bila memberikan jawapan, ah, okay. Uh, seterusnya ialah you kena tahu print output menggunakan escape sequence such as backslash n and backslash t. Okay, so backslash n ni boleh menggantikan untuk print ln lah. Okay, and then backslash t ialah is indentation lah. Okay, so seterusnya ialah print output based on assignment statement. Okay, and then print outputs. Okay, statement string or value. Okay, Kadang-kadang uh, soalan dia tanya, dia bagi uh, coding Atau dia bagi jawas statement Okay, so daripada situ dia minta you uh, nyat, uh, print output Okay, sama ada print output untuk uh, dalam bentuk statement Ataupun dalam bentuk value Okay Dan seterusnya ialah print output with a multiple item using plus symbol Okay, ataupun concatenation lah Okay, this one Okay this is a examples of questions this is past year questions okay uh, berkenaan dengan penggunaan uh, print dan print ln method okay contohnya dia bagi soalan macam ni okay so uh, anda dikendaki, okay uh, display the output of the java segment when the print test method is invoked Okay, so bila you tengok yang ini, okay, so you kena berhati-hati bila menjawab sebab uh, penggunaan ada ada yang tidak menggunakan ln dan ada yang menggunakan ln. Okay, uh, soalan macam ni, kadang-kadang student masih lagi confused eh? antara ln ni, okay, uh, bila guna ln, setengah student assume bahawa the statement selepas print ln ni adalah ke bila ditulis adalah dia akan pergi kepada next line. Sedangkan uh, print ln ni statement yang seterusnya barulah dia akan berada di line yang seterusnya. Okey so untuk soalan ni kalau kita tengok jawapan dia ialah Okey so kalau kita tengok jawapan dia ialah Visit Malaysia 2020, okay, Visit Malaysia year 2020 And then the next line, okay, visit Malaysia year 2020. Okay, uh, bila you, you tulis output pastikan you tengok betul-betul lah dari segi spacing. Okay, uh, sebab kadang-kadang dia uh, uh, dalam bila you, dia letakkan double quote tu kadang-kadang dia letak rapat kan? Okay, so bila you tulis pun dia mesti rapat lah. Okay, maksudnya dia tak ada space. Okey, so kalau yang ini kita tengok dia ada space. So maksudnya dia bila kita tulis output, okey the same line. Okey, so kita akan letakkan space. Okey. So ini paling senang lah nak dapat markah. Okey, tapi senang juga kalau you nak hilang markah sebab kecuaian lah kalau you masih lagi confused penggunaan print dengan print ln. Okey. Uh, seterusnya ialah kita pergi kepada statement string ya. Eh? Okey, statement string, okey. So when double quotation mark are placed around the word value it become a string literal. Okey. So bila kita tengok bila kalau kita buat system print tu menggunakan double quote, okey. So automatically it refer to statement, it refer to string. Okey. Uh, dan you kena hati-hatilah okey sama ada uh, you nak tulis value ataupun you nak tulis statement okey so kena ingat bila guna statement bila guna double quote maksudnya statement tapi kalau tak guna double quote maksudnya value contohnya ialah uh, you tulis print area dalam double quote okey Uh, satu lagi ialah sistem dia ada print area tanpa double quote okey so maksudnya kalau ada area yang the first tu adalah statement yang kedua barulah value okey so uh, yang you kena ingat dekat sini adalah satu lagi ialah bila melibatkan string literal dia mesti enclose with double quotation mark okey Okey, so ini kita boleh tengok contoh seterusnya, okey So, kalau kita baca, kalau you baca tak berhati-hati Kemungkinan dia akan memberikan jawapan yang silap Okey, so kita tengok dekat sini Okey, int value, okey value dia assign kan Okey, equal to 5, okey assign value to 5. Okay, so system dot print the value is okay. So system dot dot print ln value. Okay, so jawapan dia kemungkinan okay akan ada dua lah. Okay, satu ialah the value is kemungkinan besar kalau you tak baca betul-betul you akan tulis the value is 5 okay sebab you ingatkan bila dia assign the value so you akan ambil dekat sini okay sebab you tengok value tapi kalau you tengok betul-betul ini adalah double quote okay so bila double quote automatically dia adalah dalam bentuk statement okay bukan value okay so jawapannya akan adalah the value is value okay so kita nampak senang sebenarnya senang nak dapat markah tapi senang juga you untuk hilang markah. Okey, seterusnya so kita pergi kepada input statement. Okey, so input statement apa yang you mesti tahu ialah yang pertama ialah you mesti faham basic of input. Okey, so bila ada input, ada empat benda yang bila you buat code, you buat program mesti ada. Okay Iaitu dekat sini Cikgu letakkan dia sebagai ICPR Okay So what is ICPR So bila you ada input Automatically you kena import class raw For scanner Okay So kita biasanya kita pakai Import java.util.scanner Okay Once you dah import So you kena create and declare scanner object Okay So ini kita refer kepada C Okay uh, So scanner Okay, scanner memang default lah. Okay, so scanner object you can you can use any variables, okay, yang bersesuaian, okay. So equal new scanner system dot in semicolon, okay. Ini mesti ada, okay. Bila you buat program, you check the first thing you check soalan tu ada input kata ada input. So bila ada input, automatically you kena apply ICPR mesti apply, okay. Uh, yang seterusnya ialah prompt input. Prompt input ni maksudnya you ask the user to enter the value, okay, for the input, okay. So biasanya kita akan gunakan sistem de, bias, memang kita akan gunakan sistem the dot print lah, okay. And then the the next one is a read input, okay. So read input biasanya kita akan menggunakan scanner class methods, okay. So, nanti kita akan tengok lagi details Okay, uh, scanner class methods Ni, okay, bila kita Pergi kepada uh, Data types nanti, okay Sebab dia berkaitan dengan Berkait dengan data types, so kalau kita tengok Dia punya default dia, uh, dia punya Syntax dia ialah data types Okay, variables Okay, scanner object, so scanner object ni Once you dah Create and declare, mesti guna Scanner object yang sama, okay Dot scanner class methods. Okay, scanner class method ni is depend to data types. Okay, uh, so kalau you guna uh, int, uh, so you kena tahu lah int dia macam mana, macam mana nak tulis untuk scanner class method ni. Okay, so dia ada parenthesis semicolon. Okay, uh, bila kita melibatkan uh, topik Jawa language ni, Setiap kali you buat statement, jawab statement mesti berakhir dengan semicolon. Okay. So macam cikgu bagi tahu tadi, it depends to data types. Okay. Sebab, uh, apa? Dia punya read input ni untuk penggunaan scanner class method ni, uh, scanner class method ni depend kepada data type yang kita gunakan lah. Okay, and then untuk CLO3, untuk bahagian ni, okay, biasanya dia akan minta construct simple program. Okay, so bila construct simple program, for sure you kena you kena tahu lah, uh, you dah, dah kena mahir dengan output statement, then you kena mahir dengan input statement, and then you kena mahir dengan output string. Okay, so output string kalau kita recap balik, yang melibatkan statement yang penggunaan double quote. Okey, seterusnya so kita pergi kepada data type, operator and expression. Okey. Um uh, okey, so kita pergi kepada data type, operator and expressions. Okey, so ini details lagi details ah. Huh? Okey. Uh, so kita akan pergi kepada uh, kita tengok kepada CLO1 dah dulu ya, iaitu Identify identifier, variables, constant and reserve word. Okay, so identify various primitive data types, int, double, boolean and char. Okay, identify various operators, arithmetic, relational and logical. Okay, so identify various expressions, arithmetic, relational and logical. So kalau untuk CLO3 ialah Differentiate primitive data types and their usage. Okay. And then determine the operator precedence and associ associativity of operators. And then construct expressions in correct syntax. And the last one is construct simple program using primitive data type operator and expressions. Okay. Okay, kita pergi kepada identifier, variables, constant and reserved word. Okay, yang ini, okay, yang ini topik ini melibatkan CLO 1. Okay, so kita pergi kepada identifier. Apa yang you kena tahu berkenaan identifier? Okay, the first thing you have to know definitions of identifier. Okay, and then uh, you kena tahu, okay, apakah contoh Okey yang uh, contoh untuk identifier so dekat sini cikgu dah bagi bagi kat siap-siap iaitu variables name dengan class, class name adalah examples of identifiers. Okey. Uh, how to write a variable's name, okay, so macam mana kita nak tulis variable's name, okay, so yang ini kita melibatkan terms, dia panggil casing, okay. So kalau kita tengok sebenarnya kalau kita refer kepada buku ataupun mana-mana website, okay, uh, cara penulis, uh, cara tulis variable's name yang sebaik-baiknya, dia tak salah, tapi sebaik-baiknya you guna, Okay, uh, katakanlah you menggabungkan dua perkataan. Okay, so perkataan ke pertama semua dalam huruf kecil, perkataan kedua huruf kecil tetapi huruf pertama adalah huruf besar. Okay, begitu juga kalau melibatkan, uh, uh, kalau kalau dia melibatkan uh, uh, tiga huruf. Okay, kalau dia melibatkan tiga huruf dia juga juga akan jadi maksudnya yang huruf yang per, uh, perkataan yang ketiga tu okey okey uh, yang perkataan ketiga tu dia akan jadi okey dia akan jadi uh, apa huruf pertama tu huruf besarlah okey Dan you kena tahu specific rules that must be followed okey so biasanya soalan ni selalu ditanya okey apakah rules yang Uh, untuk identifiers. Okay. So biasanya ia adalah tidak boleh contohnya ialah tidak boleh menggunakan huruf nombor okay, pada uh, huruf pertama kan. Okay. Uh, so tak boleh ada space. Okay. Yang tu you kena refer balik lah. Okay. And then sometimes soalan akan berdasarkan specific rules ni juga dia akan tanya identify legals or illegal variables name. Okay, so if illegals, then explain why. Okay, sebab tu you kena tahu specific rules. Okay, sebab kalau you tak tahu specific rules, you tak boleh bagi explanation lah. Okay, dan sometimes you tak boleh nak identify pun sama ada that one is illegal ataupun legal kan? Okay. Okay, so uh, kalau kita tengok uh, simbol yang digunakan, yang boleh digunakan dalam identifier ada dua iaitu uh, dollar sign dengan uh, underscore. Okay, tetapi dekat sini dia bagi notes dah although the dollar sign is a legal identifier character so it is normally used for a special purpose so don't use it in your variables name. So kalau boleh tak payah gunalah. Okey, untuk saja untuk saja-saja tu tak payah guna, okey. Okey, so ini adalah contoh partial questions. Okey, uh, kalau kita tengok partial kalau kita tengok partial question ni banyaklah soalan tanya. State three rules of Java programming language for valid identifiers. Okey, ataupun dia uh, give uh, apa uh, to okey. Uh, to rules, okey. So, memang banyak. Memang kebanyakan dia tanya lebih kurang sama saja. Okay. So, yang ini you kena tahulah. Okay. Apakah rules untuk valid identifiers? Okay. So, kalau kita tengok. So, kalau tengok ini contoh antara jawapan dia ialah first characters must be one of the letters A, anti-Z or A, anti, Z, capitals A, okay, anti Z, eh, capitals Z lah. Okay, so underscore dengan dollar sign. Okay. Okay, so identifiers cannot include space. Okay. And then uppercase and lowercase characters are distinct. Okay, so uh, kalau you tengok identifier ni, huruf besar, huruf kecil tu, dia akan memberikan uh, Variable yang berbeza Okay Memberikan maksud yang berbeza Okay sebab tu Bila you tulis Okay variable name Dalam program Pastikan You berhati-hatilah Sebab uh, You tak boleh kata Okay saya tulis huruf besar So tiba-tiba huruf kecil So you assume bahawa Boleh diterima Tak boleh ya Sebab dia akan memberikan Makna yang berbeza Okay so kalau boleh uh, Kalau huruf kecil Huruf kecil Okay huruf besar Huruf besar Okay Okay, so seterusnya, okay, soalan yang biasa ditanya juga, state the reason why the list of sequence characters giving given in is a invalid identifiers. Okay, so kalau you tengok sini double, okay, so dia valid ke tak valid? Okay, sebab you kena recap balik salah satu karakteristik ataupun rules untuk identifier, dia tidak boleh menggunakan Reserved word ataupun keywords. Okey, so kalau kita tengok dekat sini, dia tak valid lah. Okey, sebab apa? Sebab dia menggunakan uh, reserve word. Okey, so the next one, okey, so S, okey, lepas tu dash name, okey, so yang ini pun tak valid. Okey, sebab uh, simbol yang hanya boleh digunakan adalah underscore saja, okay, underscore ataupun dollar sign saja. Okey, so yang seterusnya ialah 3-6. Okey, 3-6 ni memang jelas lah. Memang tak boleh sebabnya dia menggunakan nombor untuk first characters. Okey. So kalau you tengok uh, past year question tahun 1920, uh, 2020, 19, uh, sorry, 2019, 2020, okay, yang tahun lepas punya, okay, so uh, tahun lepas punya dia bagi soalan biko macam ni, cuma dia tak bagi dia tak minta you bagi reason lah, dia suruh identify valid ataupun invalid saja. Okay, seterusnya so, kita pergi kepada variables, okay, so macam tadi variables adalah bawah identifier, okay, one of the identifiers, okay, so Uh, you kena tahu different definitions of variables Okay, so you kena tahu adakah variables case sensitive or not Okay, so kalau kita tengok tadi identifier dia memang case sensitive Okay, so automatically variables pun adalah case sensitive Okay, so this is examples of variable declarations Okay, so variable declarations ni memang you kena tahulah Okay, uh, contohnya you ada input, you ada output Okay, sebelum you you mulakan, you tulis uh, coding ataupun you re-input ke apa you mesti declare dulu okay, you identify dulu variables lepas tu de uh, lepas tu you declare, okay so syntax declaration, so variable declaration ialah data type, lepas tu variables okay, variables name, okay dan mesti berakhir dengan semicolon okay, dan kadang-kadang kita ada uh, number yang, uh, apa data type yang sama so kita boleh gunakan okay letakkan dalam satu line saja okay so kita just letakkan koma okay kita letak koma okay uh, so kena boleh letak dalam satu line bila melibatkan data type yang sama okay so uh, variable declarations ni memang sepatutnya semua tahulah okay sebab kalau you buat uh, jawab soalan untuk soalan akhir sekali pun okay Uh, kalau you tak boleh nak buat sangat uh, dia punya coding tu at least you tulis variable declarations pun dia ada markah dah. Okay, uh, so itu penting lah Okay, uh, sebab Kalau tekan, katakanlah you tiba-tiba blank Tak tahu nak buat apa Tapi you ingat you, dah, you boleh identify dia punya variables Yang terlibat, okay, so you just Buat declarations, so dekat situ You dah dapat markah Okay, so ini soalan tahun lepas ah. Tahun 2019, 2020, okay. What is the variables in a programming language, okay. So, mesti semua kena tahu apakah itu variables, okay. So, so variables uh, ialah a name memory location whose content can be altered during program executions, okay. Uh, yang ni kena tahu, Okey seterusnya ialah okey okey so are, are variables ke sensitive in java or not okey so yes okey hmm. so you boleh bagi uh, bagi explain pun boleh okey Okey, seterusnya so kita pergi kepada constant. Okey, constant. Ah uh, ramai yang masih lagi uh, apa belum dapat ingat dia punya syntax untuk constant nah. Huh? Okey. Uh, so how to write a variable constant? Okey. So yang pertama sekali, okey, uh, cara nak tulis variables untuk constant ialah so the variable name is written in all upper case letter. Okey. So biasanya variables untuk constant ni kita akan tulis semua dalam huruf besar. Okey, katakanlah kita menggabungkan dua perkataan. Okey, dua perkataan, biasanya kita akan letakkan underscore. Okey, contohnya ialah um interest rate. Okey, interest rate dua perkataan kan. So kita akan letakkan interest okey huruf besar, underscore, rate huruf besar. Okey. And then kita pergi kepada declare and initialize constants Okay, dia punya syntax ialah final data type variables equal to constant Okay, uh, so yang penting ialah words untuk final ni mesti diletakkan Okay, mesti ada, okay Uh, so an initialize val initial initializations value must be given when declaring a variables with their final modifier or an error will result when the program is compiled. Okay, so bila you letakkan uh, dia punya data types dia, okay. Sorry, ini sepatutnya dekat lah. Okay, so bila you letakkan, okay, you uh, data types dia, okay, so bit, lit, untuk setiap literal dia ni mesti letak dengan betul lah. Okay, contohnya, you letakkan uh, char. cha, okay, final cha, okay, contohnya gender, okay. So, mesti literal dia mesti ditulis dengan mesti ada single quote, okay. Kalau you letak statement, okay, dia akan pergi dia, kita akan tulis string, okay, final string, okay, so, Uh, any variables lah Okay equal to so kalau string you kena ingat balik yang membezakan antara string dengan char ialah single quote dengan double quote Okay so biasanya you akan letakkan kalau untuk string automatically you akan letakkan double quote Okay uh, ramai yang student dari segi uh, penggunaan apa uh, bila you tulis uh, literal dia dia punya literal tu yang salah huh? Okay uh. Okey, ini contoh soalan. Ha. Declare a constant name mean of double data type and assign it to be to the value of uh, 1000. Okey. Okey, so jawapan dia ialah final double pi equal to 3.142. Okey, so dekat sini, okey. Okey, antara kesalahan-kesalahan yang dia lakukan ialah okey, dia tulis je data type. Dia tak tulis pun macam ni kan, dia tak tulis pun data type tu apa dia? Okey, double ke apa ke kan dia tak tulis. Ah, ha, ini pun salah lah, constant name salah. Okey, pi ni kalau dia gun yang ini pun tak boleh lah unless letak sini string. Okey. Tapi kita dah understood dah biasanya pi ni adalah dalam bentuk double. Okey. So ini ini masalah ini adalah kesilapannya ialah tak ada memang salah hal ni tapi satu lagi ialah tak ada semicolon. Okey ah ha, yang macam ini sebab apa salah? Okey dia dah betul dah ni final double pi equal 3.142 cuma dia tak letak semicolon. Okey bila tak letak semicolon kita akan tolak markah lah. Okey. Ini pun hampir betul tapi tak ada final. Okey. Ah uh, yang ini pun yang ini tak ada final dengan semicolon. Okey, yang ini dia tak ada data types. Okey. Okey, so seterusnya ialah reserve word. Okey, so reserve word juga adalah dikenali sebagai keywords. Okey, so dia punya cara nak tulis dia mesti semua dalam small capital letters. Mesti dalam huruf kecil. Okey, dan uh, dia tak boleh jadikan dia sebagai identifier. Okey, so kadang-kadang soalan dia tanya. Okey, give the examples of reserve word used in control structure. So, you kena tahu lah. Okay, dalam control structure tu ada tiga, kan? Iaitu sequence, selections, okay, repetitions. So, untuk repetitions untuk selection apa dia? Contohnya if, else, okay. Kalau untuk repetition, you pakai for, okay, you pakai while. So itu adalah contoh-contoh reserved yang digunakan dalam control structure. Tapi kalau kita okay, ada a few lagi lah, okay? Okay, so kita dah cover untuk identifier variables, constants and reserve word. Okay. Kita okay, cuma kita tengok pada ni contoh soalan past year. Okay, ini soalan tahun 2018-2019. Okay, uh, dia kata based on the following statement, okay, write the correct Java code. Okay. Okay, yang pertama ialah declare a constant pi and assign it with value 3.14. Okay, so ini automatically adalah constant lah. Okay, so kalau kita tengok jawapan dia ialah ah, so ini jawapan dia final double pi equal to 3.14. So, bila you tulis, kalau dia dah bagi variables, pastikan tulis exactly sama dengan yang diberikan. Okey. Uh, sebab tu you kena faham betul-betul uh, soalan tersebut dan tengok apakah uh, uh, apakah perincian yang diberikan. Kalau dia dah bagi data type dia dah bagi variables name, gunakan. Okey, dan mesti guna exactly sama, ah. Huh? Okey, so uh, so bila you letakkan okey final double pi, okey. So ini uh, ini adalah uh, you akan dapat dua markah lah. Okay. Sebenarnya ada lagi a few soalan lagi. Okay. Seterusnya ialah increment and integer variables inc by 3. Okay. So dekat sini dia kata integer. Okay. So bila dia dah, you dah tahu dah dia punya data types. Okay. So you maksudnya you akan uh, declare and assign the value lah. Okay. So dekat sini. You akan letakkan int ink, okay. Dia punya variable uh, name tu mesti sama yang diberikan, okay. So, uh, ink plus 3, okay. Mesti ada semicolon. Okay, uh, so uh, ini benda-benda yang basic yang you kena tahu. Okay, so you kena tahu constant Okay, constant tu semuanya sudah dapat Dia punya sinteks, so mudah lah Okay, sebab tu Yang penting ialah you kena tahu Data types, okay, dan macam mana You nak assign dia punya literal dia tu Okay Okay, seterusnya Kita pergi kepada uh, Bahagian kedua Iaitu Uh, identify various primitive Data types, okay, so uh, Seperti mana yang kita ketahui Ada empat, okay, primitive Data type yang kita belajar iaitu Int, double, boolean Char Okay Okay, so uh, Dekat sini, kita ada Notes, huh? kita buat notes iaitu uh, Use sepatutnya untuk setiap Primitive data type ni you tahu okey contoh untuk oh, contoh untuk setiap data type data type and then you can identify the appropriate data types okey kadang-kadang dia bagi uh, variables kan dia bagi value ke apa ke so you kena agaklah okey apakah data type yang sesuai okey contohnya kalau dia bagi bilangan orang kan bilangan orang uh, mesti automatically dia kita akan menggunakan int Okey, takkan kita nak pakai double kan? Okey. Uh, kalau dia bagi uh, contohnya ialah uh, bagi code contohnya boys girls kan. Pasti dia kata uh, B untuk boys, G untuk girls kan. Okey, so you boleh pakai char. Okey. Cuma you kena ingat char tu dia melibatkan satu satu, satu letter saja. Okey, sat lagi kita akan tengok ah. Okey. And then uh, you kena ingat satu lagi ialah Uh, data type ni adalah reserve word. Okay, so bila dia reserve word, dia mesti ditulis dalam small capital letters. Okay, uh, ramai lagi yang ambil mudah bila you buat declarations, you tulis huruf besar. Okay, you tulis in huruf besar. Salah, ah, ha? okay. Hanya string saja yang menggunakan huruf besar pada huruf pertama. Okay, uh, double, boolean, char semua mesti tulis huruf kecil. Okay. Okay so you can tell how to declare their variables and you have to know how to declare and initialize the variables. Okay. So ini syntax tadi sebenarnya kita dah go through lah uh, berkenaan dengan declare and initialize the variables, okay? So this is a syntax, okay? Syntax dia ialah data types variables name Equal literal. Literal tu adalah value, okay? Value yang you assign, okay? Contohnya, uh, kita pergi kepada int, ya, int, okay? Uh, you nak uh, declare and initialize. okay? So kita akan gunakan int data types, okay? Bila you pakai int data types, okay? So mestilah literal dia mestilah whole weight numbers, okay? You tak boleh letak nombor perpuluhan, okay? Contohnya ni letakkan int Uh, int uh, height contohlah height ni kita nak baca dalam int integer kan int height equal you tak boleh buat uh, 1.2 tak boleh dia mesti 1 sajalah sebab dia mesti whole number int mesti whole number okay and then kita pergi kepada double okay kalau double okay bila sebut double data type so dia mesti dalam bentuk floating point number Okey. So contohnya ialah double uh, mark. Okey. Double mark equal then mesti ada perpuluhan lah. Okey. So katakan you nak letak seven, 75. Okey. You letak. Dia sebenarnya you, you letak dia you letak perpuluhan kosong tu maksudnya dia men, dia adalah refer kepada double lah. Okey. Tetapi compiler kadang-kadang you tak letak bila you declare double tapi you dah tak letak perpuluhan kosong pun dia boleh baca Okay, uh, tapi sebagai memudahkan untuk kita punya guideline So you better you buat lah, okay uh, And then kita pergi kepada uh, a literal for boolean data types Okay, so bila boolean dia mesti boolean lah, okay Boolean data types tu dia dia punya value dia ada dua saja, Iaitu true or false, Okay. So maksudnya you assign dia. Okay. Literal dia dalam bentuk apa sama ada. True or false. Okay. True or false saja. Okay. Dia true or false pun mesti huruf kecil semua dia. Dia tak boleh jadi T huruf besar. F huruf besar tak boleh. Dia mesti T huruf, huruf kecil. F pun huruf kecil. Mesti semua dalam huruf kecil. Okay. Dalam short form pun tak boleh. Ya. Okay dan seterusnya ialah literal for char data type. Ah, ha, yang ni ada student tanya kan. Okey, ah ha, ada student tanya char kan. Okey. Char ni pun kalau kita guna char, okey so you you kena ingatlah bila you guna string automatically bila you, you assign the literal tu mesti dalam double quote. Okey. So bila you assign the char, dia mesti dalam single quote. Okey. Contohnya ialah You nak assign grade Okay So you buat Char Grade Equal A A tu mesti dalam Single code Okay uh, Mesti letak single code um, Sebab you dah Declare dia sebagai char Okay And then uh, Kita repeat lagi sekali A literal string Okay Of characters Must be written Between double quotation marks Okay So kalau you pakai string You kena letak Double Double quote lah Okay Hmm. Okay, so hopefully all of you boleh faham setakat ni. Okay. Okay, so ini contoh. Ha. Okay. Ini contoh yang soalan pasir tahun 2018-2019. Okay. So, dia kata... The following Java code contains syntax error. Rewrite the correct versions of each code. Okay, so that's why you kena tahu macam mana nak tulis dengan betul. Okay, contohnya penggunaan, kalau you tengok kat sini, penggunaan equal-equal. Okay, bila you nak pakai penggunaan equal-equal. Okay, uh, so you kena trace okay. setiap satu-satu tu dekat mana dia punya salah dia. Okay, uh, okay. so kalau kita tengok, okay yang soalan pertama x equal equal x plus y over c okay semicolon mesti ya kalau you pergi dia suruh rewrite balik walaupun dia dalam matematik punya statement bila you rewrite dalam bentuk java statement mesti berakhir dengan semicolon okay kita tengok soalan ni pula int at equal to 100 semicolon betul dah system dot dot print int value x equal okay comma x Okey. Uh, lepas tu semicolon. Okey. Uh, lepas tu dia punya ni dia ada dia dia ada komen dekat sini. Okey, required output value x equal to 100. Okey. Okey, kita tengok satu-satu dulu. Okey. So yang seterusnya ialah dia letakkan komen. Okey. Uh, to output hello string. Okey. Sistem dot dot print ln okay hello okay. So kalau dekat sini ialah kesilapan dia ialah di mana? Okay, kesilapan dia adalah penggunaan equal. Okay, kalau kita tengok, uh, dia sepatutnya tulis x equal to x plus y over c. Okay, semicolon ini simple lah. Okay seterusnya kita tengok soalan ini, okay, dia nak bila keluar output nanti ialah value x2, value x2 dalam bentuk statement. Okay, value x equal to 100. Okay, 100 tu maksudnya nilai lah. Okay, so kalau you tengok dekat sini, dia punya di sistem dah ada print. Okay, uh, dia tengok value x equal. Soalnya ini dia assign value. Okay, So kalau in okey satu lagi ialah bila dia nak combine okey combine dengan item lain kita tak boleh pakai koma. Okey so kalau dalam um, dalam pseudo code you boleh pakai koma tapi dalam Java program okey you kena pakai plus symbol ataupun concatenation tu. Okey. So jawapan yang betul ialah okay. Okay, so sebab tak muat ya, cikgu buat dekat sini lah. Okay, maksudnya you kena letak system.out.println print ln, okay, value x equal, okay, ni dalam double quote, double quote, okay. Sebab dia dalam, dia nak dalam bentuk statement kan, okay, dan plus x, x ni nilai lah. Okay, so dia akan call this value. Okay, okay, so dia akan assign literal ni lah, okay. Okey, seterusnya to output hello string. Okey, dia nak string. Okey, so bila dia sebut string automatically you kena recap balik of oh, string mesti guna double quote. Bila dia sistem dah ada print tu mesti ada double quote. Okey, so kalau you tengok balik tak ada double quote. So bila tak ada double quote maksudnya dia assign the value, kan? Okey, so automatically dia salah lah berlaku syntax error. So kita betulkan. Okey. Dan kita letakkan sebenarnya dia punya komen ni pun tak berapa betul lah sebab komen ni digunakan bila melibatkan um, statement yang lebih daripada satu line. Okay. So kalau satu line you akan pakai komen macam ni. Okay. Uh. Okay. So sistem dah ada print ln mesti ada double quote sebab dia dalam bentuk string. Okay. Okey, seterusnya so kita pergi kepada operators and expression, arithmetic, relational, logical. Okey, so yang ini, uh, yang ini kita just go through saja. You kena tahu types of arithmetic operators and then you kena tahu operator precedence. Okey, you kena tahu yang mana kena settle dulu. Okey. Seterusnya ah uh, di operator precedence okey yang mana dia punya priority dia kalau ada uh, kalau dia uh, apa dia punya uh, statement tu uh, melibatkan beberapa operators okey di mana dia punya precedence dia level yang sama dia akan selesaikan daripada kiri ke kanan okey So, ini adalah contoh Combined Assignment Operators yang ini pun you kena tahu Okay, macam mana you nak tulis, huh? okay Okay, seterusnya you kena tahu Arithmetic Expressions, okay And in, dia ada tiga lah. Ada integral expression, a floating point expression, a mixed expression. And integral expression maksudnya melibatkan integer. So, bila nombor melibatkan uh, dia punya operasi tu melibatkan integer dengan integer, jawapan dia mesti integer. Okay. Especially kalau pecahan. Uh. Pecahan katakanlah 10 bagi 5. 10 bagi 5 automatically dia akan jadi 2. Okay. Ataupun uh, uh, 10 bahagi, uh, 5 bahagi 2 okay, Contoh 5 bahagi 2 okay, 5 bahagi 2 Jawapan dia, kalau dia nak jawapan dia sebab dia integer dengan integer, mesti jawapan dalam integer. So, bila 5 bahagi 2, jawapan dia mesti 2. Okay. Jangan bundarkan. Ha? Ah. Jangan you buat 2.5, eh dia jadi 3. Tak boleh. Dia mesti 2. Okay. Sebab tu, bila soalan, ada setengah soalan dia bagi formula. Okey, so formula dia tu melibatkan pecahan. Contohnya, satu per dua. Kalau bila melibatkan satu per dua, bila integer dengan integer, jawapan dia akan jadi kosong. Okey, so bila jadi kosong, you tak tukar salah satu nombor tu jadi double. Okey, automatically formula tu tak bukan, dia akan memberikan jawapan yang salah lah. Dia akan sentiasa jadi kosong. Tambah pula dia kata darat pula kan. Jadi kosong saja. So, you kena hati-hatilah bila mengguna, melibatkan uh, penggunaan uh, pecahan. Okay. Nanti akan tengoklah biasanya dalam uh, beberapa soalan, especially soalan yang melibatkan convert. Temperature tu kan, daripada uh, Celsius kepada daripada Fahrenheit yang tu kan Okay, yang tu selalu ada masalah Okay, so yang tu kalau melibatkan jawapan jadi kosong Automatically you kena tukar, salah satu tu jadi dalam bentuk uh, Double, okay uh, Kalau floating point dengan floating point Automatically jadi floating point uh, Yang tu tak ada masalah, okay Tapi macam biasa, jangan bundarkan, okay Uh, satu lagi ialah mix, ah, mix expressions, okay, mix expression. Kalau katakanlah dia nak jawapan dia uh, ada uh, bila ada integer dengan double, okay, combination antara integer dengan double, automatically dia akan jadi double, okay. Ah uh, ini jadi lagi mudah lah sebab tu kalau bila melibatkan jawapan kosong tu macam satu bagi lima tu bila ya. Dua-dua integer dia jadi kosong kan That's why you kena tukar dalam bentuk double Okay so Dia akan dapat value yang Lebih tepat lah okay So you kena ingat integer dengan integer Integer in, Double dengan double double okay Tapi double dengan integer Double okay uh, So dia tak akan jadi integer dengan double Jadi dia integer tak okay dia automatically Jadi double okay Uh, tapi kadang-kadang ada satu Setengah expression Dia integer dengan integer dulu Lepas tu baru dia combine dengan double Okay So dia kena settle dulu Integer dengan integer dulu da Jawapan dia mesti dalam integer dulu Okay Barulah dia combine dengan double Okay Okay uh, So ini contoh dia Okay Contoh um, uh, Board mask ni Maksudnya uh, Dari segi precedence dia Mana kena settle Dalam bracket kan uh, Okay Okay um, So, kadang-kadang you buat, pandai-pandai you buat uh, bracket sendiri, kan? Okay, so kalau ni soalan ni, jawapannya simple je, 14. Okay. Okay. Okay, seterusnya. Okay, seterusnya ialah uh, max class, ah. Okay, max class ni memang selalu ditanya. Okay, max class ni dia melibatkan ada dua saja kita akan belajar, iaitu max power dengan max square root. Okay, so contoh dia ialah dia bagi soalan macam ni Okay, dia dalam algebraic statement Dia kata tukar kepada Java statement Okay, so bila tukar kepada Java statement Result ni mesti maintain So you letak mat pow Mat tu mesti huruf besar Okay, dot pow tu huruf kecil Okay, so you letakkan 4 Okay hmm angka okay, 4 dan sini 2 kuasa dia letak kat sini. Okey. Okey, so uh, seterusnya ialah max square root ataupun max sqrt. So macam biasa dia dia mesti M huruf besar dot .sqrt huruf kecil. Okey. So ka kalau dia bagi soalan, kalau dia bagi variables, you kena letak variables dia equal to okay, math.sqrt okay, dan 9.0. Okay, mesti ada semicolon. Okay, so uh, ini contoh soalan tahun lepas. ah okay, tahun lepas. Okay, dia suruh calculate. Okay. Uh, kesilapan yang selalu student uh, lakukan ialah satu ialah kadang-kadang dia tertukar tak letak ni tak letak variables ni you tak letak variables kita tolak ah ha? tolak markahkan dia tolak setengah Okay satu lagi semicolon Okay, so dalam ni okay kalau you tengok dia kita boleh apply dua-dua max pow dengan max sqrt so you boleh gunalah okey uh, you boleh guna uh, max sqrt tu dengan max pow Okay, tapi kalau macam ni, you tak nak pakai, kalau uh, you tak nak pakai Mac Power pun boleh. So, you buatlah X2 minus X1, okay, darab kan, okay, uh, darab X2 minus X1. Okay, you bolehlah, okay, kita akan terima jawapan macam tu, okay. Tapi yang penting ialah you kena follow yang ni dan you, uh, maxsqrt.mxsqrt okey so yang ini pilihanlah sama ada you nak pakai MaxPak ataupun you nak buat uh, darab biasa okey sebabnya kuasa dua tu sama juga darab kan darab okey darab dua kali okey benda yang variables yang samalah nilai yang sama okey um, Okay, so untuk relational, okay, relationals ni dia mesti dalam boolean value, okay. So mesti true or false, okay. So ini dia punya operators dia, okay. So seterusnya ialah untuk equal equal operators, okay. So biasanya dia banyak digunakan dalam bila you buat condition lah, okay. Uh. Okay, not equal, okay. Okay, ini you, you akan go through balik lah. Okay, seterusnya so, ialah logical. Okay, logical, you kena ingat ada tiga logical lah, iaitu and or not. Dan you kena tahu precedence dia. Okay, so and and ni bila you ada dua pilihan. Okay, maksudnya you kena memenuhi dua-dua keadaan tersebut. Okay, so you akan pakai and and. Okay, contohnya ialah uh, you kena, apa, Uh, you kena dapat A dan pada masa yang sama markah mesti 80 ke atas ha, contohnya, so you pakai NN okay. uh, ataupun kalau you nak pakai O, sa salah satu biasanya kalau salah satu ni kita bagilah pilihan, okay. sama ada um, uh, apa? kita bagi uh, macam mana, kalau O ni you boleh bagi sama ada uh, dalam value, in, value, satu value ataupun satu value yang lain Okay, NN ni biasanya kalau kita pakai Condition yang melibatkan range, okay? Contohnya daripada 80 hingga 100, so kita akan letakkan range lah. kita akan letakkan NN lah, okay? Uh, not, uh, not ni biasalah, okay? Okay, yang ini pun. Okay, so this is a precedence for untuk semua operators, okay? So nanti, uh, you boleh tengok baliklah video ni, okay? Untuk you will go through balik, okay? Nanti cikgu akan bagi latihan. Okey, selepas habis pukul 4.30 nanti cikgu akan bagi latihan untuk you all cuba jawab ah. Ha? Okey. Okey, so ini contoh uh, Partial questions, okey, uh, melibatkan operator so you kena pilihlah. Okey, that's why you kena tahu apakah expression untuk setiap a uh, operators ni, arithmetic, relational, logical. Apakah dia punya contoh yang digunakan? Okey. Okay, so kalau kita tengok ini adalah relational, logical and okay, yang ini pun adalah relational. Okay, so itu saja untuk bahagian 3.1 okay, dan 3.2. Okay, so hopefully all of you boleh go through balik. Okay, dan uh, sebab bahagian ni paling, macam cikgu bagi tahu paling senang untuk dapat markah tetapi paling senang untuk hilang markah sekiranya anda Cuai. Okay, itu saja untuk hari ini Okay, thank you very much And good luck for your PSPM 2 Hai. Terima kasih kepada uh, Madam Puan Syami Madam Syami Kerana uh, telah menyampaikan uh, Untuk topik 3.1 and 3.2 Uh, so saya harap semua pelajar uh, dah dapat uh, lebih banyak input lah tentang subtopik ni uh, tentang cara-cara untuk menjawab dan uh, tadi tengok ada banyak soalan yang ada yang saya dah boleh jawab saya jawab dalam uh, YouTube mesej tu dan tapi kalau ada soalan lain lagi nanti boleh tanya lah eh? boleh tanya saya, menumpang boleh kalau nak boleh tanya nak tanya Pak Syami pun boleh okay. Jadi uh, sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada puan Syami kerana telah uh, berkongsi dengan kita uh, tips-tips dan panduan untuk uh, topik 3.2 ni untuk nak manifest SM. Uh, terima kasih banyak. Insyaallah kita akan uh, teruskan sesi kita dengan uh, bicara untuk topik yang seterusnya 3.3 puan Azlina jadi uh, Pak Rizna selamat datang. Okay. Assalamualaikum. Salam. Baik. Okay. Uh, so kita boleh terus mula eh? Puan Adina, madam. Ah oh, boleh boleh boleh. Okey, uh, okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat uh, petang semua ya. So harap-harapnya ramailah pelajar sekarang ni. Berapa orang ya eh, Cik Saiful? Uh, sekarang ni link tengok yang tengok live YouTube kita dalam lebih kurang 70 orang macam tu. 70 view lah. Mungkin dia pun kongsi tu rasa tu. Haa oh, betul-betul. Uh, tengok ramai-ramai eh. Satu satu kelas kot. Ha okey. Haa. Tengok ni. Ok. Ok. Uh, untuk tak melengahkan masa lagi. Uh, saya kongsi Kongsi kahnya lah. Uh, saya sharekan uh, slide saya ni. Uh, slot tiga ni adalah. Uh, suara saya clear ke, cik Saebo? Alhamdulillah clear. Okay, okay. Slot tiga ni uh, kita fokus kepada topik tiga point tiga. Use of control structure. Okay, use of control structure uh, use of control structure yang melibatkan sequence, selection and repetition dan cuma uh, topik 3.3 ni lebih kepada penggunaannya di dalam Java coding ya. Yeah. Okay. okay, so slide ni uh, kita gunakan bersama-sama dengan soalan ya soalan yang kita dah bagi beberapa hari lepas harapnya student dah try lah ya Soalan-soalan uh, tu dah dibelaskan dalam uh, WhatsApp group. Tapi saya tak akan gunakan kesemua soalan tu sebabnya terlalu banyak Masa pun terhad satu jam So saya akan pilih mana-mana yang relevan untuk kita diskaskan Dan saya juga ada uh, selitkan juga beberapa soalan yang tak ada dalam uh, latihan yang saya bagi tu <coughs> Okay, ni secara keseluruhan learning outcome yang terlibat dalam 3.3 Okay, kita ada banyak sebenarnya learning outcome ya Okey semua ni dan arah soalan yang melibatkan soalan ni adalah arah aplikasi, application dan analyzing ya. Soalan yang memerlukan awak analyze soalan dan juga apply konsep-konsep uh, yang dah belajar di dalam uh, topik 3.1, 3.2 dan topik sebelum-sebelum uh, tu. Okey. Okey. Sekarang saya tunjukkan uh, keyword ke keyword ni sebagai garis panduan sajalah kebanyakannya kata write java fragment write java segment ya yeah? ataupun write java uh, statement ya yeah? kemudian ada yang kata uh, <coughs> convert uh, apa tu convert the for statement to while statement ya yeah? ataupun sebaliknya ya yeah? Okay, so ini antara beberapa keyword yang kita dah kenal pastilah daripada soalan-soalan pasius yang kita tengok. Ya. Jadi kalau soalan yang melibatkan uh, write a Java fragment segment tu student tak perlu nak tulis keseluruhan coding. Ya. Kita hanya jawab bahagian yang diminta saja. Ya. Okay, kita mulakan dengan soalan yang pertama. Uh, soalan ini kalau daripada latihan uh, yang kita bagi uh, pada soalan 1B ya yeah. so pelajar-pelajar boleh refer soalan 1B check jawapan masing-masing ya yeah. kalau tengok kat sini dia kata write a java fragment uh, write a java fragment uh, that multiply the value of num1 by num2 add the value of num2 to it and then store the result in new num okay so dia ada beberapa variable ya yeah. then output the value of new num Yeah, so dan dia kata kat sini uh, assume scanner input has been properly declared so tak perlu nak create scanner apa semua nak create object scanner so tak perlu even import java utils semua tak perlu kita hanya jawab bahagian yang diminta sahaja okay Okey, kalau tengok kat uh, okay okey, saya tunjukkan jawapannya ya. Okey, cuba bandingkan jawapan saya dengan jawapan yang awak dah buat. Okey, kita mulakan dengan bahagian uh, declaration ya. Yeah. Uh, tapi kalau tak declare pun okey, cuma saya prefer lah kalau kita declare ya. Ah uh, integer. Kemudian input Nam one, nam two, different variable dan kita gunakan variable yang dia suggest dalam soalan. Ya masukkan uh, Uh, kita masukkan uh, number tu ke dalam variable num Variable uh, uh, num tu dan kemudian kita darabkan dengan 2 Sebab kat sini dia kata multiply the value of num 1 by 2 So darabkan dengan 2 dan kita tambahkan dengan num tu Value value yang dipegang oleh variable num tu Okay kemudian dah dapat value dekat sini kita print out The result uh, is new num okay <coughs> Kalau uh, jawapan kamu tu, kamu tak input pun tak apa tau sebenarnya Sebab kalau tengok dekat sini dia tak ada pun cakap nak suruh input kan Asalkan num1 dengan num2 tu ada value, you can initialize it Ya, ha, Contohnya integer num1 equal to num2 uh, uh, integer num tu equal to something lah nombor-nombor uh, yang bagi sebarang nilai kan integer num one equal to tiga ke integer num tu equal to empat ke kan uh, so pun boleh juga kalau tidak input dekat sini kita initialize the value okay Okay, untuk soalan macam ni, saya highlightkan common mistake. Apa selalunya yang uh, student buat salah, alright? Kalau selalunya student dia uh, excited nak menjawab agaknya kan. So dia missing semicolon at the end of Java statement. Dia lupa nak letak semicolon. So dekat sini semua kena letak semicolon lah ya. Semicolon. Ya. Ha, kita letak semicolon dekat hujung statement ni. Okay, kemudian uh, lagi student use a different object name for scanner. Okay, dia dah suggest input. Jadi kalau awak letakkan lain, contohnya gunakan scan ke, SC ke, mungkin ada uh, mungkin ada peruntukan markah untuk penggunaan scanner. So kita akan tolak markah lah pada scanner objek yang tak ikut dalam soalan ya. Yeah. So uh, kena careful lah baca soalan tu, highlight keyword dia. So kalau tengok kat sini scanner dia input so gunakan input ya. Yeah. Kalau dia tak kasi apa-apa awak bolehlah gunakan sebarang uh, scanner object ya. Yeah. Okay yeah. saya move to next uh, question. Okay soalan berikutnya uh, ini ada dalam ni juga kan. Soalan ni daripada soalan Question 2, question 2C. Soalan nombor 2C, ya. Yeah. Write the if then else statement that corresponds to the partial flowchart as shown below. Okay. Uh, dia bagi kat sini flowchart, minta kita tulis if then else. Yeah, if then else. Okay, bukan suruh buat suruh kot. Yeah. Dia suruh buat statement if then else. Jika if then else statement, ini maksudnya Java statement lah. ya yeah, Java statement. So, awak kena tulis. So, kita kita fokus pada flowchart ni. Oh, Fokus pada flowchart ni. Okay. Kita start dengan uh, condition. Condition. Uh, kita pun nak tengok lah condition ni. Condition looping ke condition uh, selection. Okay. So selling price greater than thousand. So dia ada true, dia ada false. So nampak ini adalah pattern kepada selection. Uh, bukan repetition. Okay. So kita pun lah jawapan kita. Uh, kita kata kita gunakan if. Okay. So mari kita check jawapan kita. ya okay. Uh, jawapan dekat sini kita boleh tengok uh, kita gunakan variable tu, ya. Yeah. Uh, kalau dekat coding, uh, kalau dekat flowchart tu dia gunakan variable yang ada space in between word. So make sure di dalam coding awak gunakan a valid identifier lah. A valid identifier letakkan uh, underscore ke rapatkan ke, jangan jangan ikut ya. Yeah. Uh, ada space tu invalid ya. Yeah dekat sini kebetulan sama so kita pun copy segijitlah eh selling price greater than 1000. okay Kemudian tengok dekat sini kalau true dia ada dua statement dekat sini. Satu dia assign 5000 uh, to market price. Second dia akan print, print bravo ni kan. Dia akan print something dekat sini. So, Maksudnya dua statement di bawah uh, true, di bawah uh, kalau dia true dia was selection uh, di bawah if ni. So kita kena letakkan open dengan close curly braces. Yeah, okay. open and close curly braces. Okay, ha, function pun pencil ni ha. Sekejap eh. Sekejap. Ha, okay. So kalau tengok kat sini, uh, kita kena kita kena kita kena tengok uh, dia punya apa dia punya curly braces dia starting sini dan ini adalah dia punya close curly braces ya menunjukkan kedua-dua statement ini Uh, apa tu belong to this uh, condition. Maksudnya kalau true statement ini, so dia akan buat dua-dua ni. Dia akan assign 5000 to the market price dan dia akan print statement bravo. Okey, tapi kalau selling price ini not more than maksudnya less than 1000, dia akan pergi bahagian else. Ah, dia ignore terus tau. Dia akan skip this part. Dia pergi bahagian else dan dia akan uh, bagi tahu dekat sini uh, market price equal to uh, 3000 lepas tu dia akan print out good nah okey so maksudnya dia akan buat ke dua-dua statement ini ya eh? dua-dua statement ni so kena careful lah kau tengok kat sini dan make sure awak letakkan curly braces tapi kalau single statement is okay kalau awak tak buat curly braces cuma kalau takut silap single ke multiple ke awak letak jugaklah curly braces ya eh? Okay, okey okey saya proceed ya Uh, okay. Uh, okay, ni common mistake. ya, Common mistake untuk soalan ni. Uh, apa selalu kesalahan pelajar? Okay, sama lah macam yang soalan yang mula-mula tadi. Uh, missing semicolon uh, in some of Java statement. Okay, cari lah. Ya. Sini ada salah ke kan? Uh, missing semicolon. Lepas tu, uh, missing curly braces for if body and else body. For more than one statement Kalau kata ini memang wajib Ada open dengan close curly braces. Kalau tak letak Dia akan jadi salah lah. Dia akan Consider only one line Ini saja yang belong to the uh, If uh, statement ni Okay. So yang ini kena hati-hati ya, Sebab uh, soalan Yang trace output selalunya Dia akan uh, Apa tu dia akan Main-main dengan curly braces ni nak tengok Student alert ataupun tak ya Okay. And uh, wearable declared is not a valid identifier. Ha, sometimes kita gunakan uh, wearable yang tak valid. Ya, yeah? macam ada space macam tu. Ya. Yeah? Okay. Next is okay. Ini soalan ni ada tak dalam soalan ni? Ha, soalan ni tak ada dalam kertas ya, yeah? tak ada dalam kertas latihan. Tapi saya rasa penting untuk saya highlightkan ya. Yeah? Okay, so kalau yang ni, write the if statement to print yes. Yeah. Uh, if the value stored in the variable number is between 1 to 100. Dia mention kat sini, exclude. Yeah, exclude 1 and 100. So tak termasuk kan? Okay kalau tak termasuk ya dan dan benda ini bukan sedukut ya this is the java statement java statement memang dia tak sebut pun perkataan java kat sini tapi keyword dekat sini adalah kita kata uh, penggunaan uh, keyword if statement tu ni if statement ni ya, menunjukkan uh, ia kena ditulis dalam bentuk java coding lah okey so, kita start dengan kita bagi tahu uh, dia uh, masukkan number sebab dia kata kat sini if the value stored in the number is between so kita masukkan number okay masukkan number kemudian kita uh, check uh, kita check condition if number greater than one uh, bukan greater than equal greater than one awak kena awak kena uh, careful lah kena alert kata oh exclude nah Okay, greater than one and number less than hundred. Awak tak boleh gunakan ayat yang awak letak dalam macam buat dalam sudukut tapi kena gunakan sintak yang betul uh, untuk tulis dalam jawakut. Kalau sudukut, uh, okay sebab human yang read kan. Kalau macam ni, kalau salah tulis dia akan uh, compile akan ada sintak error. Okay, then baru kita print out yes. Yes. So statement yes ni is uh, kita kata statement lah So kita kena letakkan dia di dalam double quote Okay apa selalu kesalahan pelajar? Mari kita highlightkan Kesalahan pelajar selalunya apa eh Setiap yang selalu kami uh, observe Student, ha tengok dah, dah pakai ni dah yeah. uh, Okay so selalunya student uh, Did not use the variable name number as stated in the question Ah, Dekat sini guna number. Okey, gunalah number. Janganlah guna statement lain. Kita risau kalau memang ada peruntukan markah untuk penggunaan variable yang sama seperti yang di dalam soalan. Tiba-tiba awak -tiba letak integer uh, RX ke kan? Ah. So, gunakan variable yang diberi dalam soalan. Okay, kemudian ah uh, ha yang ini juga kita kena hati-hati. Baru ni juga dalam pre PSPM uh, saya nampak uh, saya dapat tengok student salah penggunaan uh, logical operator ya. Yeah. So dia guna instead of dia gunakan and kan dia gunakan or sebab dia macam nak nampak macam sama je and dengan or tapi tak sama tau. Kalau uh, penggunaan penggunaan uh, logical operator and ni <coughs> dia wajib dua-dua. Maksudnya memang betul lah dia punya tu range dia between uh, number one dengan hundred. Ya. Yeah. Uh, okay, contohnya kalau number yang kita masukkan itu uh, apa? Seratus lima puluh. Kan seratus lima puluh. So kalau nampak kat sini logik seratus lima puluh is greater than one. Tapi dia tak logik untuk ini. 150 is not less than 100 kan. 100 is not less than 100. So kalau diikutkan dia dah jadi salah. Okay, Ini boleh menyebabkan error tapi compiler takkan dapat detect sebab ianya valid dari segi penulisannya. Yang salah adalah jawapan kita lah salah. So dia adalah dikategorikan sebagai logical error. Nanti kita akan tengok apakah jenis-jenis error. So careful ya eh? bila jawab tu saya advise kan kata aa uh, bila masuk awak tulis, bila awak tulis, okay, uh, it's time sikit kemudian masukkan nombor, awak cuba uji dengan nombor. Apa kata kalau kita masukkan nombor yang lebih besar daripada satu, okay, kata masuk berapa-berapa uh, kan. Kemudian tengok, okay, uh, kalau yang lebih besar daripada satu, dia cover tak De uh, yang kurang daripada seratus. Kalau kita gunakan O, okay, lebih besar daripada, kalau seratus lima puluh, it is true sebab salah satu. Either one kan. Either one, uh, 150 memang lebih besar daripada 1 Cukup lah. Dah terurah bila ni. So dia boleh print yes Sedangkan kita tak nak. 150 is not less than 100 So penggunaan logical operator n itulah yang betul. Right? Okay. Seterusnya. Next Ha okay, soalan ni saya dah jumpa pagi tadi uh, macam Syed Shahbudin uh, tunjukkan slide tu dah ada kan dalam uh, design a solution IPO and the synthesis design a solution design a solution kot saya rasa kan eh? uh, so tapi saya suka nak buat juga soalan ni sebab dia cover soalan yang uh, memerlukan awak fikir dekat mana kedudukan yang a uh, tu right so kalau tengok dekat sini dia kata dia punya charging tu RM4 Uh, per hour to park for the first 3 hour. Okay saya, saya punya pen ni taklah ni sangat. Okay. Okay saya test eh. Ha? Okay awak boleh buat timeline actually eh. Awak boleh buat timeline. Kalau macam ni kan awak buat timeline lagi senanglah. Okay kita boleh kan kata okay satu sorry lah saya punya writing saya pelawas sangat ni. One two three. Okay ni the first 3 hour dia akan charge empat ringgit per hour. Okay kemudian the next 2 hour dia akan charge The next 2 hour berapa? Okay ni 1 ni 2 Sini 4 sini 5 right? Okay kemudian uh, yang ni dia charge RM3 untuk yang ni Okay yang sini ni RM3 Kemudian dia kata two, uh, uh, two RM2.50 per hour for the next 2 hour Tambah lagi 2 Okay 5, 6, 7 Okay so nampak Okay ya, tulisan saya buruk sikit ni ha Tak nak, -nak. Nak matchingkan ni. Okay, kemudian yang ini lepas tu after 7 hour dia kata flat rate. Flat rate RM75. Alright, flat rate RM75 ni dia memang uh, banyak, uh, lepas tu RM25 je. Okay. So fahamkan soalan. Okay, awak jangan uh, apa tu, Ke, jangan malas fikir. Kena fahamkan soalan. Buat timeline ni untuk tengok dia duduk kat mana kan. Okay, mari kita tengok jawapan dia. Okay, kalau jawapan dia kat sini, uh, uh, kalau apa dekat sini uh, kita pun letaklah if hour less than equal to 3 sebab dia kata dekat situ the first 3 hours so 3 tu termasuk kan the first 3 hours so 3 ni termasuk fee kita hour uh, careful lah kalau kat sini hours hours lah kat sini S. Yes. kalau tak, tak adalah ya okay. so 3 kat sini kat sini uh, kita tengok dekat sini rm 4 per hour so hour time dengan 4 else sikit. Okay. So penulisan awak kena ada indent sikit lah, indentation sikit ke dalam ke dalam ke dalam sikit nak lah. tengok dia, uh, tak tengok dia tu uh, bawah mana bawah mana kan. So, jangan buat setara sangat. Jangan buat selari ya masukkan dalam sikit sikit. Okay. lepas tu kalau uh, hour less than equal to 5 the next 2 hours tu adalah jam yang lah, ya. Ah uh, so dekat sinilah dia punya ni ya. Ah uh, so kita dah tahu dah harga yang harga yang apa tu yang awal tadi kita tahu dah yang the first 3 tu tahu dah confirm lah RM12 uh, kan RM12 uh, cuma kita nak tahu berapa yang baki dia. Katalah dia charge dia, dia ni berapa jam lah? Empat uh, uh, jam kan? Empat uh, jam. So sejam je lah yang kita nak charge dengan tiga ringgit. So dua belas tambah hour minus three kali dengan tiga ringgit. So uh, dapatlah fee dia. Right? Dapat fee dia. Else? If hour less than equal to seven uh, kan the next two hours is seven lah. RM18 ah kira teruslah 18 tambah dengan hour minus dengan 5 hour minus 5 kali RM2.5 ah ha, ni RM2.5 okey so, dapat fee selebihnya kan yeah, lebih daripada 7 ni maksudnya 8 9 10 jam semua tu RM25 uh, ya ah uh, lepas tu sistem dah out dah print fee sikit okay, semua so badan ni lah ni kalau awak nak rasa lebih user friendly sikit awak letak lah uh, total fee is and uh, then concrete lah fee the value of fee tu ya yeah? okay so okay lah kot yang tu kan eh? Okay. alright kalau ada soalan tanya lah nanti alright so next is common mistake dia, common mistake dia use a wrong formula lah macam contohnya dia tak tolak, dia tolak salah tapi bagi saya jika awak buat dia timeline macam ni timeline macam yang saya buat ni insyaAllah okey so dia dia membantu jugak lah sebab so, awak draftkan idea awak macam mana supaya tak careless right so gunakan timeline ni untuk uh, control awak punya formula ya? okey, next ni ni ada tak dalam soalan ni? Hmm ada kan? Aa, ada soalan soalan 2B Cik cek soalan 2B ya. Eh. Soalan 2B write, uh, write and if statement that increase paid by 3% if score is greater than 90 Okay so bila macam ni kita tahu okay jawab statement Ya, yeah, uh, kemudian dia increase pay by 3% if score is greater than 90, otherwise increase pay by 1%. So clear, this is selection. Ya, yeah, selection memang jelas lah Itu adalah selection. Okay So kita cuba bandingkan. Hmm, bandingkan lah Ha, cuba tengok a uh, sample answer yang saya bagi ni. Kita perlukan uh, if score greater than 90, kan? Uh, 3% kan? 3% adalah 0.03. Awak jangan letak 0.3. Uh, 0.3 uh, tu 30%. 0.03. Ya, yeah, 0.03. Uh, so dia akan uh, dia akan input dia kita tak payah peduli lah sebab ni adalah dia punya program segmen dia. Uh, kita hanya nak tulis if statement. Soalan hanya nak uji Uh, pelajar tahu tak tulis if statement dia tak tulis dia tak minta pun tulis full coding so tak perlu nak tahu tak, tak perlu lawat risau skor ni mana ni tak ada skor ni kan mana nilai pay awal-awal ni so tak payah tak payah susah-susah benda tu so awak jawab je soalan nak if statement gunakan input ya gunakan maklumat yang diberi dalam soalan Okay if score greater than 90 Uh, pay, kita nak increase pay by 3% kan Nak increase pay by 3% Pay equal to pay times 0.03 Otherwise je, else Yeah, else Pay equal to pay times 0.01 Ya, yeah. kemudian Saya nasihatkan awak Err uh, ujilah awak punya a uh, if statement awak ni. Apa kata pay awak ah, awak letaklah nilai kan kata kat sini katalah rm ringgit kan. Ha hmm. so dia akan dapatlah dia punya new value dia kan. Kita nak tengok increase dia saja. Ini ingat eh yang ni bukan full coding. Ini dia punya part itu saja the, the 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 if part saja, the if statement dia. Okey. Apa dia punya common mistake student? Okay, ha, macam saya sebut tadi, student write 1% tu sebagai 0.1. So, kalau tengok kat sini, 0.1 ni uh, 10% kan? Ha, so, selalulah. Uh, masa saya mengajar pun selalu je student salah begitu. Ya? Uh, so, kalau lah kata kan, kalau awak rasa macam uh, macam uh, tak confident ataupun rasa macam confused-confused sikit, Awak apa salahnya awak letak je lah satu bagi seratus ha, Tak apa letak je gini ha, Nampak kosong pengen kosong satu Daripada salah baiklah buat benda-benda macam ni kan ha, Tak tiga per seratus tu so, genjakkan sikit ha, Tak apa okey je buat gitu okay. Satu lagi student ni dia answer in Sudoku code format ya? Yeah. Ha, dia excited macam mana entah Dia buat dalam Sudoku. code ha, Kalau awak jawab Sudoku, ya? Yeah. ha, Kalau awak jawab Sudoku. code um, kita bagi salah lah kan yeah? ha. Okay, kita tengok soalan betul, -betul lah ya yeah? Okay uh, Next question yang ni soalan daripada mana? Hmm. Soalan ni 15.27 ni soal, Ah, uh, soalan uh, soalan 1C Okay reverse balik soalan 1C Soalan 1C ni Uh, melibatkan repetition. Macam mana kita kenal dia repetition? ya. Yeah? Okay, write a Java program segment that will display all numbers between 15 and 27. Yeah. Huh? Awak jangan yeah. pula, awak jangan pula buat sistem dot out dot print uh, apa? Awak jangan pula tolong kira bagi pihak komputer tau Bagi pihak ni awak main, awak main senaraikan siap-siap pula 15, 18, tak aci lah gitu kan So maksudnya Uh, Jawa Java code ini yang boleh extract kan uh, number yang divisible by 3 ya yeah? uh, jangan pergi tulis jangan pula kamu sistem dot 15 18 tu ya yeah? kita nak uh, Jawa Java program ni program kita yang boleh extract all the uh, numbers yang divisible by 3 idea soalan ni adalah bila dia kata apa tu 15 sampai 27 so idea saya letak idea kan so 15 16 17 18 19 20 bla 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 sampai 27 right so daripada sini dia nak dia nak display all numbers between 15 and 27 tu dia nak ambil uh, 15 sebab inclusive ah uh, 18 ah uh, 21 kan uh, dia nak ambil macam mana kita nak ambil 15 18 21 tu? Okay kalau macam tu bila kata divisible by 3 kita boleh gunakan modulus. Then of course lah dia melibatkan selection. Looping and selection. Selection in the loop lah, right? Mari tengok sini. Eh. Right? Alright, so kita kita tahu uh, uh, apa tu? Kita tahu the number is starting dengan 15 and end with the 27, kan? Okay, so kita kena buat dia punya uh, dia punya apa? Dia punya initialize dia. Initialize dia 15. So how to initialize the number? Selalunya kita guna counter kan? Counter pun counter lah. Buatlah integer counter equal to 15 while counter less than equal to 27. Kan? Remember the ICU yang saya pernah selalu sebut-sebut tu ICU. So this is initialize. This is I initialize. Ya, kita start dengan 15. Condition dia Uh, selagi nombor tadi tak sampai 27 kan uh, Okay so dia akan check If 15 less than equal to 27 Masuk dalam loop Okay ni starting loop Ini ending loop ya. Yeah. So bila dia berjaya masuk dalam loop Dia akan check pula Adakah number itu bila dimodelaskan dengan 3 Equal to 0 If equal to 0 Maksudnya dia boleh divisible by 3 lah kan? Lepas tu kita print lah dia Awak, benda yang selain daripada ICU tu, mana satu I? ah ha, ni I. Ni condition lah. Ha. Ni condition. Ni update dia. Ha, ni update. Okay. Kalau ada ICU ni baru looping jadi. Kalau tak jangan harap dia nak jadi. Salah. Ya. Yeah. So number 15. Okay. Dan apa ni. Update dia mesti dalam loop. Ha, so careful dengan clear braces ni. Ni close clear braces. Kan. Ha, yang ni end of loop. Saya letak comment sini. And loop. Okay. And loop. Okay. Lepas tu uh, dia dia buatlah dia ulanglah. Dia, bila print out di dalam looping ni semua looping di dalam body loop so dia akan print banyak kali. Jadi betul lah dia boleh all. Print all numbers between fifteen and twenty-seven. Okay? Okay. So apa selalunya student punya mistake? Common mistake of student right? benda yang memang common sungguh-sungguh dia -sungguh, missing semicolon okay at the end of Java statement itu uh, itu awak dah tak boleh uh, salah lagi lah eh, ya, sebab semicolon tu macam end of statement lah kan habis statement tak habis lah kena letak semicolon okay uh, student did not put the condition into bracket contohnya uh, apa tu while uh, if number uh, student did not put the condition into bracket ha, contohnya yang ni lah kalau ikutkan kat sini uh, dia tak letak bracket kalau tak letak dalam bracket tu salah lah dalam segi coding ya yeah. okay Okay, student insert semicolon at the end of the condition statement. Okay, lepas while, lepas if tak ada tak ada semicolon ya sebab statement tu belum habis kan ke uh, dia akan macam kalau kita cakap pun kita kata While number less than equal to 27 so dia macam duk tunggu-tunggu apa lagi uh, apa kalau number tu less than 27 apa nak buat so dia tak tamat lagi so make sure no semicolon after while and after if ya yeah? okay so kalau letak juga semicolon maksudnya ada syntax error okay syntax error right okay number four student did not pull uh, did not insert curly braces Uh, if there is more than one statement for if or else okay, kalau macam ni if ni ni if ni ha, ni kisah saya ni if ini dia bawah dia satu statement je nombor ni bukan bawah if tau nombor ni luar so kalau macam ni okay kalau awak tak letak curly braces sebab by default only one statement saja yang belong to if condition ni uh, kalau more than awak kena letak kurung curly uh, braces tapi kalau yang ni okey je and number equal to number plus one adalah Uh, di dalam looping bukan di dalam uh, dia dia tak tak duduk dalam if dah lah di luar if ya yeah? uh, kalau dalam sudu kod selalunya awak buat and if tu lah ya. Yeah? and uh, if. Kalau dalam coding jangan letak and if tu ya. Yeah? Okay. Uh, student write output statement outside loop. Okay. Kalau letak apa nama ni kalau letak uh, sistem dah outdoor print ni outside loop kalau yang keluar tu nombor yang last saja dia kurang satu je ya so kalau dia nak banyak kena letak dalam ni so awak kena fikir logik yang kena rajin fikir sikitlah jangan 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 tak nak fikir so kalau nak banyak letak dalam loop kalau nak satu letak kat luar loop ah ha, satu je output, so dia akan pegang nombor yang last sekali dia akan print ya boleh ya so saya move to next slide Okey, sekarang pukul pukul keempat. Okay. Yang ini pula, yang ini soalan, soalan apa? Ah, satu C. Betul ke ni? Eh, bukan. Hmm, tak apalah soalan apa pun tak ingat sih. Eh? Okey, satu so soalan ni, awak cari sendirilah. Eh. Okay, create a program segment that will ask the user to enter a positive number and display the number and message I am in the loop. Okay, then dia kata print I am out of the loop if user enter zero or negative numbers. Assume scanner SC has been properly declared. Okay. Alright lah. Ha? Uh, ha, ikon pun dah keluar siap-siap dah -siap ni. Okay, so kita masukkan uh, kita masukkan any value kan uh, selalunya macam student tak tahu nak mula macam mana kan uh, sentinel ke counter control ke kan dia tak tahu nak start macam mana kan saya tunjuk jawapan macam ni nampak lah okay, kalau awak tak nampak jawapan okay, macam tak tahu nak start macam mana so awak kena fikir lah Okay awak uh, tahu ke dia nak loop berapa kali kan uh, kalau tak tahu berapa kali So kalau tadi kita kat sini uh, ask user to enter a positive number and display the number and message Lepas tu kalau user enter zero or negative number Uh, kita akan kata I uh, out the loop maksudnya dia keluar daripada loop kan tapi bila yang user nak enter kosong uh, masa bila kan uh, so dia nampak ini adalah macam sentinel value control so inilah jawapan dia kalau sentinel value control dia kena read dulu sekali okay, yang ini adalah read uh, to initialize uh, initialize eh okay, initialize okay, ini condition uh, condition yang ni body looping. Uh, ya, yeah. Ini dia read lagi sekali. Dia read lagi sekali to update. Uh. So ada juga ICU dia. Yang ni I, ni condition, ni update. Alright. Okay. So dia akan keluarkan. Kalau kalau masukkan nilai ni 10, 10 greater than kosong true kan. So dia akan keluar 10. I am in the loop. Dan tanya lagi number. Masuk pula kosong. ah uh, uh, masuk pula kosong. Uh, kosong greater than kosong salah so I am out of the loop so kalau saya tak nak saya saja nak buat banyak-banyak kali saya tak mau masuk kosong lagi so banyak kali lah dia loop right okay so this is sentinel value control ingat kalau sentinel value control dia read dulu sekali kat, uh, sebelum masuk while uh, check lepas tu dia do all the process dalam ni print ke calculate ke apa ke lepas tu dia read lagi sekali untuk update mesti ada komponen ni Ya, kalau tak ada salah, okay dan tengok bila dia exit pula apa nak buat ya yeah. ha so kalau tengok kat sini the common mistake is student cannot identify sentinel loop ha inilah the big problem ni student tak kenal pun tu sentinel loop nah yeah. ha student tak kenal sentinel loop dia buat counter control dah salah pula ya yeah. so ini adalah sentinel control eh yeah. sentinel uh, loop Okay, next question hak ni Convert the following sudoku into Java program. ni soalan 2A. Ya. Yeah? Betul ke soalan 2A ni? Ha, okay, kot. Betul lah Okay. So dia bagi ni pelbagai cara lah ni. Ha, uh, different different style sikit. Tadi kita bagi statement, uh, kita tulis program segment, kita bagi uh. kalau yang ni dia bagi sudoku. Tulis pula uh, dalam bentuk jawab uh, jawab uh, Jawa segment, right? So gunakan semua yang ada kat sini. Ah ni set counter equal to zero ni maksudnya initialize. Yang ni read kan guna object scanner. Lepas tu ni condition while. Lepas tu dia read lagi year of service, dia read salary. Okay, kita tengok jawapan. okay. Mana dia? Hmm, okey ha ni ha. So kalau ah uh, betul lah awak Dah hal. Itulah kita letakkan uh, scanner, creating scanner object. Okay, saya create guna scanner in lah. Ya, yeah, scanner in tu. Uh, saya initialize counter equal to zero. Integer counter equal to zero. Ni second line. Mana pen ni? Uh, pen. Ah, uh, ni ha pen. Okay. Ni kat sini. Lepas tu dia prompt, Ah, uh, this is optional lah. Optional kat sini tak suruh read number of star, repeat read year of service. Uh, yang ini from a user to enter. From a user tu macam arahan. So yang ni optional, letak pun boleh, tak letak pun boleh. Tapi kalau letak nampak lebih jelas ya. Yeah. Uh, sistem. Yang bahagian input dia adalah yang ini. Ini yang input. Ya, yeah. input ni. In next integer ni. Dia masukkan ke dalam variable number stuff. So yang ini arahan nak masuk saja ya. Yeah. Tak letak pun okey. Okay. So masukkan number stuff dalam variable uh, number ni dalam number stuff. Tengok eh. Yeah. Uh, kat sini letak number of staff So dalam coding awak oh jangan tiru sebiji pula Kalau nak tiru letak underscore ni So saya nak bagi dia simplify lagi Tak nak tulis panjang-panjang Number underscore staff yeah, A valid variable uh, name Okay While counter less than Number staff sama Ya yeah, consistent yeah, Consistent is of dia punya variable usage uh, Masuk dalam loop Minta pula year service Ah so minta year survey ni bahagian ni yang dia input bahagian ni prom saja ya arahan dia je. Ha. Ah. Okay, masukkan dalam year. Ha ah, mana ah ni integer year. Okey nak declare siap-siap kat atas pun boleh integer year. So kat sini year saja. Okay. so please enter salary masukkan ah ah salah ni ni this is year. Ha ah, sorry eh. So this is salary. Ah so salary. okay Okay, salary so Saya dapat correction tu. Salary equal to in dot nextable. Ya, yeah, di If year, year, saya gunakan year, less than 10, ah, uh, kira bonus. Ha. Uh, better awak letak declare semua kat atas pun okey ya uh, double bonus so tak payah ulang macam ni ya yeah? Uh, declare siap-siap kat atas ni okey 1.5 times salary mana salary Haa ah, ni salah ah, ni. okey. Ni kalau saya Compile ada error ni. Error ni salah kan? Haa ah, betul ke? Haa ah, akan jadi Akan jadi salah lah kat sini ya eh? Okey lepas tu double bonus Haa ah, then dia akan print out bonus Then baru dia update. Haa ah, this is update part Haa ah, ni update. Dia akan Haa ah, update untuk the next staff. Okey so nampak kan? Ni end of loop dia Haa ah, jadi update dia duduk di dalam looping Boleh? Alright So, apa dia punya ni common mistake? Common mistake. Ah ha, ni semua salah ni salary ya. Okay, common mistake is uh, standard missing semicolon itu yang sangat common. Missing curly braces for looping body. Yes, ni tersilap. Uh, while dengan while open curly braces dengan close curly braces ya. Kat sini dengan kat sini ya. Okay, variable declare is not a valid identifier. Boleh? Hmm, okay, so itu antara yang common lah. Yang ni pula, yang tadi suruh kot sekarang bagi flowchart pula eh. Bagi flowchart pula. Tapi dia bukan a, flow, a complete flowchart. Kita ambil kat tebuk kat tengah dia. Eh? From user, uh, for input, read and store integer into num. ya. Yeah? Remainder equal to name uh, num modulus 2. ya. Yeah? Uh, so uh, kita buat keadaan macam ni. Okay, so cara nak tulis dia adalah macam ni lah. Okay, kita uh, scanner ni better lah kalau kita nak tulis, kita nak tunjukkan kita create pun okey ya sebab barulah nampak oh penggunaan input okey ya yeah. uh, in case lah awak letak jelah lah yeah, scanner creating scanner tu okey kemudian and, and integer sebab apa from user for input ah uh, from user for input tu yang saya letak ni yang ni dah kira kena ikut lah ni bahagian ni hmm. Lepas tu dia uh, read and store integer into num uh, ni bahagian ni Okay yang ni uh, kita translate kan jadi ha, macam ni Remainder Reminder uh, Remainder ni uh, Okay, kita declare lah dia punya data type. Okay, if remainder uh, equal equal to zero, uh, kita kata it is an even number, it is an odd number. So cara tulisan dia, saya saja bagi contoh yang macam ni lain sikit kan. Selalunya kita terus aja buat uh, dalam apa, dalam uh, kita letak benda ni terus di dalam ni. Okay je. Ini tunjuk cara lain sikit supaya awak ada experience jumpa benda yang pelbagai. Eh? Okay, basically sama je lah dalam kelas-kelas Yang kita dah buat latihan tu eh Okay, common mistake uh, Instead of Kita, uh, untuk condition Kan, kita nampak kat sini condition uh, 6 modulus 2 model A uh, ni Kita letakkan double equal ni Double equal ni, nak tunjukkan Kita nak check kan, yang Value belah kiri sama tak dengan value Belah kanan, kalau yang single equal tu Assignment kan, assignment operator kita nak Assign the value, kita jangan salah lah Kalau salah, buat di dalam Uh, coding memang salah lah Yang ni tak sama tau dengan yang ni ha. so Yang ni nak check, Reminder ni sama tak dengan kosong Ya ha. yeah. So common mistake student, student buat ni Use single quote ni untuk check condition Mesti salah ya, yeah. salah lah Salah lah benda ni Okay. Missing curly braces, variable declare is not a valid identifier So yang ini adalah uh, benda penting yang untuk awak alert. Kalau uh, dan selalunya kita apply equal-equal ni pada condition uh, Condition uh, yeah, untuk check uh, benda tu true ataupun false Uh, if remainder equal equal to zero, jawapan dia sama ada true ataupun false kan. Kalau yang macam ni pula, this value is assigned to the remainder. itu, uh, itu beza dia. Ya. Uh, input is assigned, the input by user is in, is assigned to the num. Ya. Okay, yang ini pula apa? Okay, yang ini pula adalah skill untuk convert Uh, for syntax looping to a while loop. Okay, ini pun ada beberapa part yang ada beberapa part yang student selalu buat salah. Okay, kita tengok sini eh. Yang ni dia input. Ni dia input. Yang ni statement for, ya. Yeah. Initialize condition update. Ini body dia, ya. Yeah. Alright. Uh, XYZ ni dia akan uh, ha, ni kena kena buat tracing table lah ni. Awak kena check betul-betul lah, ya. Yeah. Okay, so, macam mana kita nak convert? Kalau nak jawab soalan kita nak convert saja kan? Convert kepada while loop ya. Yeah? So kalau nak convert dia kepada while loop yang ni sama remain Alah hai So yang ni dia remain sama sebiji macam ni Ya yeah, sama uh, okay, start daripada sini beza kan. Kat sini kita letak terus kat sini. Ingat eh, kalau while dia kena ada initial line. Initial line untuk for dekat sini. Initial line untuk while sebelum loop. Ya, yeah? sebelum loop ni. Integer j equal to 1. Okay. While J less than X condition. So this is C condition. This is I initialize So ni body dia. Okay. So ni body looping lah. Daripada sini sampai sini. Yang ni end loop. Okay. End loop. Integer A ikut Y plus Z sama je. Awak kiranya sebiji lah copy dia kan. Ambil sistem dia out dia semua sama je. Cumanya kena careful dengan update dia. Sebabnya dekat sini update dia memang dah package dah. Tiga sederet ni. Ya. Tapi kalau dalam while, update kat bawah sebelum kita end loop tu, sebelum kali braces tu akan ada update. Selalunya orang tertinggal benda ni. Selalunya ter termis benda ni. Kalau termis ni dia akan jadi salah lah. Ya. Ha, dia akan jadi salah lah. Okay, dia akan jadi ada error lah ya. Okey so kat sini lah selalunya. Ha. Kita tengok apa common mistake dia. Okay, kalau tengok common mistake ni, nah, kesian. Ha. Sedih dia. Kan? Common mistake, sudah misplaced the curly braces Ha, memanglah dia, dia misplay ke braces ni dia tak tak tak, tak, apa tak cover habis body dia ya tak cover habis dia body loping body uh, apa tu wall punya body loop ni kemudian student forgot to update counter j in wall syntax ha, dia lupa nak update kat sini ni ha ya mesti update j equal to j plus 1 or j plus plus kalau sebab dekat sini dia dah memang ada dekat sini ya Uh, kalau for kan dia baca J equal to one condition then they do all the process in the body then baru dia check update check again condition then do again uh, kalau yang ni dia akan check uh, initialize check condition dia buat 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 benda ni then dia update J kan check adakah J tu still less than X then do this update do na so make sure awak familiar lah semua-semua ni ha, nak tukar for jadi Y Y jadi buat practice banyak kali eh? Okay. Okay, what is the output? Okay ni bahagian output pula ha. Part ni menarik, uh, part ni maka dia uh, Ada uh, soalan macam ni banyak ya uh, Banyak juga dan awak kena uh, Kena cari output tu betul-betul ya Kalau untuk ni tips dia, ada saya letak tips? Haa ada Undur balik lah eh, ha, okay So kalau kat sini integer promo equal to 3 ha, Ni nilai dia 3, awak carilah ha, Kalau nilai dia 3 tiga lebih kecil atau sama dengan satu salah salah tak buat lah benda ni kan okay, di masuk else if promo greater than equal to two betul lah kan tiga memang greater than equal to uh, three memang greater than equal to two so yang ni betul kan okay so memang itulah kita punya target kita so kalau betul dia akan buat benda ni soalan jawapan pun dah tunjuk dah ni ha the promotion is on okay lepas tu Uh, yang lain ni, okay, yang lain ni dia tak buat sebab uh, bila dia dah buat ni, degree greater than equal to tu dia dah buat yang ni uh, if ni dia dah buat, dia tak buat lah bahagian else ni, ini tak buat dia tak buat else if more greater okay, yang ini pun dia takkan buat sebab yang ni pun dia tak buat, yang ni of course dia tak buat okay, else ini adalah partner kepada dia ni, ha, uh, ni. awak tengok pairing masing-masing kan, else ni pairing kepada dia ni ya? Yeah. ha. Uh. Okay. Uh, okay. Uh, promo less than. So yang ni dia tak buat dia pergi sini kan. Uh, else ni pula pairing kepada dia ni. So bila yang ni salah dia buat kat else ni. So dia akan check ni. Oh so yang ni betul. Okay. So dia dah buat yang ni. Dia tak buatlah bahagian else ni. Okay. Uh, bila dia tak buat yang ni pun dia tak buat. Okay dah habis. Ini pairing semua dah habis. Yang ini public. Ah, uh, Yang ini luar dia. So yang ini lepas dia print uh, dia print the promotion is on. Haa ah, sini ni. So dia memang tak ada pilihan. Dia kena print juga. End of promotion period. Ya. Yeah. Haa ah, yang ni kat luar. So yang ni ni awak telik betul-betul, perhatikan betul-betul uh, tengok dia duduk dekat bahagian mana. Ya. Yeah. Haa ah, so sayanglah kalau salah soalan yang macam ni sebab soalan macam ni aa uh, tak payah nak ingat sebanyak sangat. Ya. Yeah. So awak kena aa uh, ikut je step-step dia. Boleh ya? Ha, ni soalan yang saya tengah duk buat ni soalan nombor berapa eh? Hmm, what is the output? Ha, tak habis ni. Hmm. Okay, tak apalah. Okay, so careful with output statement print. Ah, ha, Satu lagi. Satu lagi, Awak kena tengok dia print atau print LN. Tadi pun macam Puan uh, Norizami Nori uh, ajar tadi pun kita ada tengok kan. Print, print LN. Macam mana maksud print LN. So sekarang ni bila dia print out the promotion is on. So the curse, after dia print out the promotion is on. So the cursor dah turun bawah lah. Lepas dia print sampai on ya. Yeah kan ke tu turun bawah standby nak print apa pula itu print and n dia maksudnya dia after dia finish uh, print out the statement ataupun uh, dia buat proses tu ke tu habis dia print baru dia turun bawah ya yeah? dia turun ke turun bawah dia standby nak suruh print kat mana lagi so dia print end of promotion period so duduk dekat bawahlah ya yeah? uh, print and n ni pula akan tolak ke tu kat bawah lepas dia print out statement star ni tapi tak ada apa nak buat buatlah ya yeah? so dia dia kosonglah tak ada benda eh Okay. Alam, kenapa dia keluar siap-siap? Okay. lupa nak set kan tadi. Okay. So, kalau tengok kat sini, what is the output for the given program segment? Ah, uh, maths tu kan? Hmm, uh, Okay, tak takpelah. Okay, code zero. Code zero. Zero, mana zero? So, zero equal to one, salah. So, tak buat lah ni. Tak buat ni. Uh, apa ni uh, zero equal to two pun tak buat juga kan uh, tak buat juga ni zero lepas tu lepas tu dia buat apa Ay, eh, uh, cara uh, sorry awak tengok kelly braces okay awak tengok kelly braces tengok kelly braces sorry ni ha kelly braces saya okay. pun kadang tak perasan juga ni ni kelly braces open ni starting ni yang yeah, ni tutup dia kan dia tutup kan. Eh. Maksudnya kalau uh, kalau uh, condition ni true so dia akan masuk dan uh, dia akan check ni kan. Ha, dia akan check dalam ni. Kalau salah dia akan terus buat kat yang luar ni. So jawapan dia adalah human resource ya. ah ha, human resource department. So kalau tengok kat sini curly braces ni uh, so dia bila kata oh, code equal to zero. Okay so zero equal equal to one. Salah lah. Salah memang bila dia tengok ni Dia memang akan skip dan dia akan terus pergi dekat Else ni. Ha ni. Oh pula dah Yang ni. Okay. Uh, so yang ni semua Dia ignore. Uh, so human resource Department. Okay Boleh ya Okay next. What is the Output for the given program segment Okay what is the output for the given program Segment. Integer i equal to 20. Uh, System.out.pln uh, I is I is Uh, so dia pun keluar I is. I is a value. So ambil nilai 20 ni. I plus 1 pula 20 ni dia akan tambahkan dengan 1. So dia akan keluar I is 20 21. Ya. Yeah. 20 ni adalah I sini. I plus 1 ni adalah 21. Ya. Yeah. So macam ni selalu ah, ha, dapatlah satu markah ke macam tu eh. Yeah. Okay, kita tengok bahagian programming errors. Okay, programming errors can be sebab learning outcome ada eh. Ya, benda ni programming error, dia ada tiga syntax errors, runtime errors, logic error. Ya. Yeah. Syntax errors, uh, errors that uh, syntax error tu apa? Yang uh, yang yang compiler boleh detect. Ya. Yeah. Uh, error that detected by compiler. Contohnya kalau saya bagi contoh kat sini, kalau benda-benda missing semicolon, tak letak double quote untuk phrase, lagi apa lagi? apa benda-benda yang compiler boleh detect? Ah itu adalah syntax error. Kalau runtime error pula, waktu kita run tu yang uh, syntax error dah clear, dah tak ada cakap error dah. Tapi bila kita run kan tu dia akan terminate program tu, ya. Yeah. Errors that cause a program to terminate abnormally ataupun selalu kita kata uh, error yang occur while a program running if the environment detect an operation that is impossible to carry on. Uh, contohnya any number yang kita divide by 0, uh, dia akan jadi runtime error. Ya, ah, uh, dia akan jadi runtime error. Okay, so dia akan di. Waktu kita run tu, okay, kita jumpa dia, okay, dia is runtime error. Okay, kalau logic error pula, ya, yeah, uh, occur when a program does not perform the way it was intend to. So kita nak dia keluar sekian sekian output. Sekali kita tengok macam lain macam ni kan? Uh, macam tak kena ni. Uh, contohnya tengok sini, ya, sekolah uh, 80. Kita tahu dah, kalau 80 dia mesti grade B. Tengok ni. 80 greater than 75 is grade B. Confirm dah dia ni dapat B. B. Sekali confirm confirm eh dapat C. Sebabnya kan, bila kita buat macam ni, 80 ni bila dia check, 80 memang lebih besar daripada 50. Awal-awal lagi dia dah sangkut dekat sini. Dia tak akan pergi else part because this is the valid, valid condition dah untuk dia. So 80 is greater than 50 is true so dia terus print out grade C. So kategori ini adalah syntax tak dapat detect, runtime pun pass logical error. Kita yang buat program ni macam uh, macam tak kena ni kan. Ah, uh, so that is logical error. Selalunya melibatkan formula yang salah. Eh, macam tu. Okay. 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 Ini latihan. Uh, okay. Kita boleh detect. Apakah dia punya type of error? So dia punya uh, candidate jawapan dia adalah ni lah. Logical ke, runtime ke, syntax ke kan. Okay. Kalau yang ini apa? Okay. So tengok betul-betul. This is initialize this is condition update okey ha cari betul, betul kat mana kan kau ada missing semicolon ke apa syntax error ada tak Ah, ha, so cari betul, -betul. so kita tengok uh, cos 10 uh, 10 lebih besar atau sama dengan 10 true okey so kita kata errors are everywhere 10 update jadi satu jadi sebelas. Sebelas lebih besar atau sama dengan sepuluh true dia buat lagi bila nak berhenti kan. Okay bila tak berhenti tak boleh stop. So dia jadi infinite loop. Yeah. So ini adalah runtime error ah uh, dia, dia, dia dia tak berhenti-henti eh sebab condition grade, i greater than equal to 10 can cause infinite loop so dia kategori runtime error jawapan dia uh, mana mouse saya ni ha ni runtime error sebab ni ah ya, sebab tak payah minta pun dia minta type of error je yang ni saya nak explain je okey yang ni pula a5 b, b0 c8 d uh, declare eh? so d c divide by b plus a c berapa c8 B berapa? B kosong. Dan 8 bahagi kosong. Kan? Ha, 8 bahagi dengan 0. 8 dibuat by 0. Okay. 8 dibuat by 0. So, tadi dah ada dalam note. So dia akan jadi uh, okay, run time error. A number that divided by 0 can cause a run time error. Yeah. Okay. Yang ni pula. Ha, uh, ni array. Array R Equal to new in 5 Size dia 5 Kita tahu kan Kat sini kita tahu Oh dia ni dah tetap ada integer Size dia 5 Nama array dia ARR Okay Sekali dia suruh masukkan 250 ni Masuk dalam Indeks yang ke 9 Kan elemen yang ke Berapa kan Okay So dia masukkan uh, Array yang uh, Indeks 9 Mana nak wujudnya 9 ni Ada pun 5 je kan 5 je dia punya eh, Dia punya size dia 5 je So yang ini pun juga adalah runtime error sebabnya index 9, index 9 for array R is does not exist because the array length only 5. So memang akan jadi runtime error. Nah, Yang ni pula, okay, C, F. 5 bahagi 9 darab dengan F tolak 32. So dia print out C. Celsius Fahrenheit ni. Okay, so kalau tengok kat situ apa errornya macam betul je kan? Okay, so awak ingat kan integer dibuat by integer will produce integer. Itu kena ingat lah. So kita detect kat situ integer C. So 5 bahagi 9 akan dapat kosong. Ya, bukan kosong point something. Ya, 5 bahagi 9. Kalau nak perbetul-perbetul kat sini boleh lah double. Eh? Okay, lepas tu ini adalah logical error because Output is 0 because uh, 5 bahagi 9 adalah kosong Dah kosong kali dengan something akan kosong Semua. Jadi tak logik pula kan Apa pun salah pula value uh, Celsius dia kosong. Uh, so this is Logical error. Okay. Cara nak buat correction dia, ya? ni jawapan Ini je ya uh, uh. Alam. Dah keluar Okay. So ya, jawapan dia yang ni je uh, Yang ini ni penerangan. Hak ni pun Explanation sahaja. Jawapan nak yang ni je Ya. Yeah. Okay Uh, kalau yang betul dia adalah awak buat macam ni. 5 kali dengan F tolak 32 uh, bahagi 9. Awak letakkan dia kat ujung. Uh, Okey lah. Yeah. Uh, F tolak 32 dibuat by 9. Okey yang ni boleh. Ataupun kalau nak buat ini awak jadikan dia double. Kalau integer pun dia, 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 dia tak match pula kan. Dia tak tiga letak lima poin kosong tak tak okey juga. So kena jadi double lah kat sini double C C equal to five point zero divide by nine uh, times uh, F minus tiga tiga. Ya. So dapat. Okey. Okey. Ha ngam-ngam dia. Empat setengah. Okey. Okey so tengoklah. Ha uh, apa ni pak cik ni kan if you don't study you shall not pass okey so tolonglah study supaya awak boleh dapat skor uh, good grade okey alright itu saja saya nak share uh, apa ni cik Saiful ya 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 dah dah yeah, dah yeah, yeah. Okay terima kasih banyak uh, kepada Ya. Tanya uh, uh, Madam, ada banyak soalan juga ni. Soalan. Yeah. Ada ada yang saya dah reply dekat dekat komen ni juga lah. Hmm. Ha. Saya boleh reply tu, saya reply tu eh. Kan, pasal dua yang uh, Madam nak terangkan eh, lagi juga. Ha. Okay. Uh, yang pertama tadi tentang komen, saya rasa yang ni apa, komen dekat jawapan tu kot. Rasanya dekat, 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 tu kan bukan kita okay. hmm. using tab apa macam mana oh dia tak dia perlu ha, tak perlu tak komen itu explanation saya ha dalam tak perlu letak komen apa iguchi ni okey a uh, tak perlu letak komen itu saja sebab saya nak present slide ni so saya nak tunjukkan so tak uh, komen tak termasuk di dalam jawapan hmm. Boleh Tampak kalau dah. abang nak letak komen tapi buat masalah tadi kan Kalau boleh awak nak ha, komen, bukan ya. ya. macam antiamen Antiamen memang yeah. kita nak awak letak komen sebab kita nak awak explain yeah. Faham, ya? yeah. ha, Saya tunjukkan slide ni, saya letak komen sebab saya nak explain Supaya awak nampak, so kalau kata ni tak payah letak lah Tak payah letak pun, kita cuma uh, jawab apa yang dia minta saja. Kalau dia minta komen, ya lah letak komen Kalau dia tak minta komen, tak payah letak lah Okey, okey jelas eh. Kemudian satu lagi soalan tentang ini soalan promotion tadi kot. Hmm, huh? slide berapa eh? Tentang yang selection yang promotion tadi. Hmm. Promotion. Hmm, ni kan, ni bukan, ni bukan, ni bukan. Ni bukan. Mana promotion? Yang ada selection Mana ni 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 promo promo Ni ke? Ha. Ya yeah. Apa dia? So uh, saya rasa dia, dia but Output dia adalah end uh, The promotion is on Kemudian end of promotion period Kemudian hmm. Saya tanya kenapa yang tak tak keluar you miss the promotion ni you miss the promotion tu kenapa tak keluar ha yang okay. bawah tu So kalau kalau kita trace betul-betul kan mana dia? Uh, tiga, kalau tiga, uh, tiga kecil atau sama dengan satu salah. So yang ni tak buat. So dia masuk sini. Kita kita tengok betul-betul dia punya flow dia kan. So dia masuk sini. Tiga greater, uh, three greater than equal to two. So dia akan print out sebab yang ni true. So dia akan print out bawah dia adalah the promotion is on. Yang ni betul. dia uh, seorang faham kan. So bila yang ni betul, dia tak akan buat bahagian else. Okay, dia tak akan buat bahagian else else ini pula dalam dia ada if. Maksudnya yang statement ini, statement ini semua ter termasuk di dalam else ini. Kalau kalau katalah yang ini salah, so baru dia tengok bahagian else. Bila masuk bahagian else ni pula, baru dia tengok syarat yang berikutnya yang di bawah else. If ini adalah tertakluk kepada else ini. Uh, else ini pula adalah pairing kepada if ini. Kalau ini salah, baru else ni dibuat. Masalahnya uh, sekarang ini situasi dia adalah Uh, tiga itu duduk dekat sini dah true dah So dia akan buat yang ni So bahagian else ni memang dia tak buat lah Dia bukan sekadar tak buat else yang ini saja uh, Else yang ini pula pun dia tak buat Sebab else ini adalah bergantung kepada if yang ini If yang ini pula dia tak buat Sebab else ini pun dia dah skip lah Okay uh, Sebab itu else ini kita tak buat Yang ini adalah public Dia not belong to mana-mana Dia macam Uh, bila dia dah buat yang ni Okay dah settle Lepas tu yang ni semua dia tak buat Yang ini ni kira macam Macam nak kata Dia di uh, statement yang di luar Yang uh, true ataupun false Dia tetap uh, True ataupun false ni Dia tetap akan jumpa juga End of promotion period hmm. Okay ke? Saya punya explanation macam tu Cik Okey. Ha, baik. Boleh ya? Eh? So, awak yang bertanya tadi boleh faham lah. Dan yang lain-lain pun boleh faham. Kalau in case tak faham juga, jangan risau. InsyaAllah ada lagi kita boleh jumpa minggu depan kat kolej. Boleh hmm. main tanya. Hmm. Ha? Hmm. main ke BFC tu, boleh main tanya siapa-siapa pun kat situ. Nak tanya hmm. saya ke, nak tanya Puan Rina ke, nak tanya Puan Syami ke. Semua boleh kita tanya. Okay? Semua semua. Ha. Oh, mau main tak main je. <laughs> Alright. Baik. Uh, So saya rasa kalau ada soalan-soalan lain nanti awak boleh ni lah ya. Eh, boleh tanya personal dengan saya ataupun dengan Puan Syami, Puan Tina Boleh mesej, boleh whatsapp apa semua Banyak cara untuk nak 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 tanya, nak berhubung Baik uh, So uh, sebelum bersurai sekali lagi saya nak jemput balik Puan Syami Puan Syami masih ada dengan kita ni So saya add masuk kat sini lah Okay eh? uh, Sekejap lagi saya akan uh, paparkan satu link Untuk awak jawab apa nama ni Ada latihan sikit daripada Puan Syami uh, Saya Puan Syami boleh explain lah Mari Okay uh, so, so sebelum kita bersurai uh, Mungkin uh, Puan Adina ada kata-kata akhir kau nak bagi Untuk pelajar kita sebentar Final kita nanti Puan Adina Nasihat kau apa kau hmm. Nasihat saya lah Nasihat saya <laughs> Banyak kali dah nasihat dalam kelas uh, Nasihat saya uh, Kalau awak nak score, Usaha lah ya? Uh, uh, kalau tak ada usaha Tak adalah ya? Uh, macam yang last slide tadi kata lah. If you don't study you shall not pass right? So selagi tak habis exam Jangan give up Teruskan uh, usaha dan kemudian jika lecturer bagi bagi apa bagi soalan ke buatlah ya sebab uh, dia bagi bukan saya sajalah kan dia bagi sebab nak suruh awak exercise buat exercise tu Okay so jangan give up dan selagi tak habis semester selagi tak sampai subjek ni selagi tak tamat masa menjawab soalan exam tu selagi tu awak ada peluang untuk dapat A Okay hmm, itu je Okey, terima kasih Puan Dina, Sonya, Puan Syami. Ada apa-apa sikit last nak tambah? Puan sekejap, sekejap tak dengar suara Puan Syami. Ha, okey. Puan Syami ulang balik tolong. Okey, ha. um, uh, untuk uh, sebagai pe, apa uh, penutup kata, okey, cikgu ucapkan uh, apa? Selamat maju jaya lah, okey. Cuba yang terbaik, okey. Kalau boleh uh, nanti jawab soalan tu kalau boleh tengok yang soalan yang senang dululah. Okey, jangan jawab soalan yang susah. Okey, jawab yang senang dulu. Lepas tu baru pergi yang susah lah. Okey, lagi satu kalau boleh go through semua video-video yang kami buat ni. Okey, so insya Allah dia akan sedikit sebanyak membantu you all lah untuk menjawab soalan nantilah. Okey dan nanti sekejap lagi Encik Saiful akan uh, paparkan uh, link ataupun QR code ya. Uh, ni untuk test you all uh, untuk apply balik apa yang cikgu ringkaskan tadilah okey so kalau boleh you cuba jawab okey uh, dan kami akan tengoklah okey uh, kita akan tengok jawapan okey so kita akan cuba pilih uh, pelajar yang dapat skor yang terbaiklah beberapa orang pelajar yang terbaik okey uh, kalau boleh you all berjawab dalam tempoh dalam sampai malam ni lah kita nak tengok okey Okey saya rasa rasanya itu sajalah untuk hari ini. Okey terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Baik, right, terima kasih banyak. Saudara uh, so dari saya pula, a uh, terima kasihlah kepada semua pelajar yang telah ikut kita punya sesi e revision ni daripada pagi tadi slot 1, kemudian petang ni slot 2, slot 3. Uh, so semoga uh, awak semua dapat ah, menjawab exam nanti dengan cemerlang lah dapat keputusan yang baik dan uh, juga tu saya sedikit lain jugalah eh. so, untuk dapat forfeit tu insyaAllah so kalau berusaha insyaAllah berjaya okay. Uh, so video kita punya video ni nanti awak boleh ulang-ulang tengok boleh tengok dekat link yang sama boleh klik link tu nanti boleh tengok balik daripada awal eh. Uh, dan nanti slot yang keempat minggu depan so join lagi lah eh. slot yang keempat dengan Madam Faiza. Okay uh, so itu sajalah terima kasih banyak kepada Puan Nadina dan Puan Syami okay. saya akan buka link balik tadi ni dalam dalam seminit dua kemudian kita akan stop lah ni. So terima kasih banyak kepada semua. Assalamualaikum selamat berbuka puasa sekejap lagi uh, dan insyaallah uh, terjumpa lagi minggu depan dalam kelas Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Yeah. Okey, bye. Bye.